Okey dah. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi, pagi, pagi. Alright, you all boleh dengar tak suara saya dengan jelas? Test 1 2 3, test 1 2 3. Kalau boleh dengar, cuba komen boleh dengar. Dengar, dengar, dengar. Alright, terbaik, terbaik. Okay, so terlebih dahulu saya perkenalkan diri saya lah. Nama saya Wahi Abdul Rashid. Saya merupakan pengasas kepada Go Green Matrix. Okay, Go Green Matrix ni kita adalah platform tempahan lah. Nak tempah kereta boleh, motor boleh, bas boleh kan. Kapal terbang pun boleh. Alright. So sebelum tu, saya nak minta you all, nak minta tolong lah yang dah masuk dalam group kan, dalam group WhatsApp semua. Mungkin you boleh screenshot screenshot video ni apa semua, post dekat dalam group, ajak kawan-kawan lah untuk join lah. Kita sepatutnya ada lebih 100 orang ni, baru 20 berapa, 29 kan. Masih masih ajak lagi kawan-kawan untuk join sama-sama supaya dia orang boleh belajar. Tapi mungkin ada juga yang join dekat kita punya Facebook. Cuma Facebook tu saya tak sempat lah nak baca komen lah. Saya akan fokus dekat Zoom sahaja. So masih ada lagi ruang kosong untuk you join Zoom. Right. So sebelum kita bermula, seperti biasa kita start kita punya majlis ni dengan bacaan Al-Fatihah. Supaya majlis kita berjalan lancar. Right. Pada yang bukan Islam boleh doa lah. Supaya semua orang boleh belajar. Right. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Alright. So untuk sesi pada hari ini, saya mungkin buat dalam satu jam. Kalau banyak soalan mungkin kita pergi maksimum satu jam setengah lah. Boleh tak? Ke lama sangat? Okay, salam. Okay, alright. So, you all ni yang join ni, saya nak tanya, dekat sini siapa yang dah buat bisnes kereta sewa? Kalau dah buat, cuba komen dah buat. Ataupun kalau belum buat, cuba komen belum buat. Sebab apa, orang yang belum buat ni, ada masalah dia. Orang yang dah buat, ada masalah dia kan? Cuba komen sikit. Alright. Ya, saya ada slide saya nak share. Okay, share ni. Lepas tu Q&A. Okay, boleh nampak tak saya punya slide yang saya share ni? Q&A business kereta motor sewa. Kalau boleh nampak, cuba komen boleh nampak. Nampak? Alright. Okay, so boleh nampak lah? Alright. Terbaik. Alamak, ada orang dah conteng dah. Janganlah conteng saya punya slide ni. Mana saya punya ni? Sekejap. Ha? Aduh. Belum apa-apa lagi, dah ada orang conteng kan. Macam mana saya nak? Ni kot. Okay. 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 Thank you dah. Okay. So, okay, so topik kita ini antara yang cuba saya sampaikan. Sebab apa, kalau nak cerita sejam, sejam setengah ni mungkin tak sempat lah. Tapi saya cuba compact kan, supaya at least you boleh nampak gambaran lah. Alright, so yang pertama saya cerita sikit lah tentang saya. Lepas tu soalan yang biasa orang tanya, kalau tak ada kenderaan boleh ke buat bisnes kereta sewa ni kan. Lepas tu saya cerita sikit lah sistem tempahan offline. And then ada kenderaan, kalau you dah ada kenderaan macam mana kan. Lepas tu saya cerita jugalah sistem tempahan online, and then cara pemasaran, kawalan risiko, sistem PSS dan pengalaman saya selama 17 tahun dalam bisnes kereta sewa. Dan last kali package Go Green Matrix lah. Yang ni saya tak paksa pun siapa-siapa, kalau you nak join boleh, tak join pun tak ada masalah kan. Cuma saya cuba nak bagi you faham macam mana sistem Go Green Matrix ni berjalan. Alright. So, siapa Wahi Abdul Rashid? Okay. So,
Saya ni asalnya daripada tahun lepas habis belajar, saya bekerja dekat universiti lah, Universiti Putra Malaysia Kampus Bintulu. So masa saya start kerja tu, saya sebenarnya tak ada planning pun nak buat bisnes kereta sewa. Walaupun saya pernah bekerja dengan syarikat kereta sewa. Sebelum saya bekerja dekat universiti ni, saya pernah bekerja dengan syarikat kereta sewa di Langkawi lah. Kerja pun dengan abang saya lah. Jadi runner lah, cuci kereta, jaga kaunter kereta sewa. Apa bawa pelancong pusing pulau, bawa teksi sapu, apa benda yang boleh buat duit, saya buat je. Alright. So 2003 saya sambung belajar, buat master. Habis master 2005 saya minta kerja, alhamdulillah dapat kerja sebagai tutor lah dekat Universiti Putra Malaysia Campus Bintulu. So masa saya bekerja tu, saya buat kesilapan lah, tapi itulah kesilapan saya yang paling besar adalah beli kereta lah, beli kereta yang saya tak mampu. Masa tu saya beli Pro 2 Kenari, kan. So gaji saya tak besar, saya buat loan kereta 9 tahun, bulan-bulan kena bayar dalam RM600, and then gaji saya masa tu tak sampai 2000. So end up terciduk lah, dapat gaji habis bayar hutang je. So bila duit tak, duit gaji tak cukup, saya start guna kad kredit. So end up duit gaji saya habis bayar hutang je lah. Alright, and then saya pun fikir punya fikir apa benda saya nak buat. Saya dapat idea untuk buat bisnes kereta sewa lah. So saya start bisnes kereta sewa daripada tahun 2006. Kenapa saya pilih bisnes kereta sewa? Sebab apa? Satu, saya ada pengalaman pernah bekerja dengan syarikat kereta sewa. Lepas tu saya pula bekerja dekat universiti. Memang ada nampak potensi, ada demand. Lepas tu memang saya perlukan duit yang cepat lah kan. So masa tu ada kereta, why not saya sewakan kereta. Dan masa saya mula tu, saya terus beli kereta kancil lah, 2 biji ni. Kancil ni pun kereta second hand je. Yang warna putih tu harga RM9,500, yang warna kuning tu RM7,500. Okay, so saya beli kereta tu, saya sewa dekat student lah. 1 jam RM5, 1 hari RM50, sebulan RM500. So target saya masa tu, kalau saya dapat RM300 sebulan, saya dah syukur dah. Just nak beli barang dapur saja. Okay. Kat sini saya nak pesan dekat you all lah. Apa benda betul yang saya buat adalah, masa saya beli kereta, sebenarnya saya dah ada pelanggan. Kan? So kalau you nak beli kereta, make sure you dah ada pelanggan. Kan? So banyak orang dia silap. Dia beli kereta dulu. Lepas tu dah ada kereta, baru dia nak cari pelanggan. Sebab apa? Macam saya ni, memang tak, pelanggan saya tu adalah very targeted. Pelajar dengan staff universiti. So kalau saya sewa kereta kat diorang pun tak adalah isu kereta hilang pun semua kan. Sebab apa, budak-budak ni diorang just sewa kereta nak pergi ke bandar beli barang je. Tapi kalau macam you buat bisnes kereta sewa, you tidak jelas siapa sasaran pelanggan you, and then you bagi sewa, yang tu yang bagi sewa dekat penagih dadah, dekat orang pinjam malung, dekat orang yang bankruptcy, dekat orang yang ada memang rekod jenayah, ha, itu yang masalah tu. Alright, so sebelum beli kereta, belajar buat marketing dulu, belajar cari pelanggan yang betul dulu. Dan saya tengoklah saya punya team, untuk dia orang dapatkan pelanggan yang betul tu ambil masa, tuan-tuan. Okay. Alright. Okay, so kalau you all ada soalan nak tanya, tanya dekat chat. Saya sengaja mutekan you all supaya tidak ada gangguan background noise lah. Alright. Okay ya. Sorry tertekan. Boleh. Boleh ya. Okay. So saya start 2006. Lepas tu buat secara sambilan sampai 2011. 2010 masa tu saya dah ada 70 biji kereta. 2006 saya mula dengan 2 biji kereta. Lepas tu saya expand. Tambah kereta kan, ambil kereta pajak. 2010 saya dah ada 70 biji kereta lah. 40 kereta pajak, 30 kereta saya sendiri lah kan. So 2011 saya tengok macam bisnes kereta sewa ni dah okey. So saya berhenti kerja daripada universiti dan saya fokus buat bisnes kereta sewa full time daripada tahun 2011 sampailah 2020 kan. So nampak tak, 2011, 2020 dekat 9 tahun jugalah kan. So bisnes tu ada turun naik, ada kereta hilang, accident, customer langgar mati apa semua, memang ada lah. Saya dah, alhamdulillah lah, memang dah hadap semua benda kan. Dan masa tahun 2020, COVID-19 melanda, bisnes kereta sewa memang terjejas teruk lah. So masa tu saya
nak tak nak terpaksa lah belajar buat jual produk kan. And then lepas PKP habis tahun 2022, bisnes kereta sewa naik balik. So secara tak sengaja bisnes kereta sewa pun jalan, bisnes jual produk pun jalan. So sekarang ni saya ada dua bisnes lah. Itulah kalau kalau kadang-kadang you nampak kan. Kadang-kadang saya promote kereta sewa, kadang-kadang saya promote produk kan. Alright. Cuma selepas COVID, saya punya business model tu memang totally berubah lah. Actually, saya plan tu daripada sebelum COVID lagi, 2018, memang saya nak fokus kepada platform saja. Kenapa? Sebab saya masalah saya masa tu, company dah lama, lepas tu pelanggan ramai. Saya dah tak larat nak beli kereta dah. Kan? Lepas tu, sebab apa kalau saya nak nak fokus beli kereta kan? So benda tu macam nak beli kereta, nak kena ada office, nak kena ada pekerja kan. So benda tu melambatkan. Then kita dah buat marketing, customer banyak, lepas tu tak terkejar. Alright, so 2018 saya start banner platform gogreenmetry.com. Lepas tu saya tariklah siapa-siapa pengusaha kereta sewa untuk jadi supplier saya. 2019 sebenarnya saya dah jual dah semua kereta. Sebab apa? Aku dah ada platform, customer booking, aku ambil commission, pas je dekat saya punya supplier. So senang cerita. Tapi itulah COVID, bila COVID tu, kira macam pekerja semua berhenti, income tak ada apa semua kan. And then 2 tahun jugalah kita terpaksa slow down kan. Tapi bila masuk tahun 2022, saya nampak demand start balik dan banyaklah orang mesej saya tanya kan, Cik Wahid boleh tak ajar macam mana nak buat bisnes kereta sewa kan. So sebenarnya tuan-tuan, sebelum COVID, siapa yang nak jadi saya, dulu kita panggil GML lah, Green Matrix Licensee. Dulu siapa yang nak join join team saya, masa tu saya ada banyak pekerja, ada pekerja, ada programmer kan. So ada bahagian account, sistem kita bagi. Dulu siapa yang nak join, kita charge yuran dia RM10,000 tuan-tuan. Every month kita charge RM300. Sebab apa, ada banyak team lah yang support saya punya rakan niaga kan. Tapi semua tu runtuh semua. Dan bila tahun 2022, orang minta saya ajar apa semua kan. So, sistem dah ada, cuma saya tak ada pekerja. Pekerja semua dah berhenti kan. And then saya fikir, ay, macam mana lah kan. Tak apalah. Saya cah RM300 je sebulan. Sorry. RM300 je setahun. Lepas tu kalau macam company saya dapat pelanggan, saya ambil 20%. Kalau macam yang join bayar RM300, kalau dia orang dapat customer, saya ambil 1% je untuk cover tu lah. Tapi saya tak nak lah macam dulu ada pekerja ramai apa semua kan. So saya nak just guna je platform yang dah ada, buat duit je. Kan? So saya pun tak pening kepala, you all pun you punya profit lagi besar lah. Dulu sebelum COVID, dia orang kena bayar RM10,000. Lepas tu every month kena bayar RM300. Lepas tu setiap sale kita ambil 12%. 12% sebab apa? Masa tu ada GST, ada and then tukar kepada SST kan. SST 6%, lepas tu kita pun paksa ambil 6% sebab apa, nak manage benda tu. Sekarang ni apa, SST dah 8% lah, lagi mahal kan. Alright. So saya kalau boleh saya nak kurangkan kos, tak nak ada pekerja ramai. Saya dan saya boleh charge you all harga murah RM300 je setahun dan you all boleh buat duit lah. Kan? So saya, kalau you buat marketing guna saya punya dokumen sewa, guna kemudahan apa semua tu, company saya hanya ambil 1% saja daripada you punya sale. Alright, so far faham tak? Okay, saya sebenarnya saya silap susun saya punya ni. Saya nak tengok chatting ni tak nampak. Okay, ada yang tanya soalan kan? Ya. Dalam 2011-2020, macam mana tuan filter customer? 2011-2020. Masa tu saya dah ada lama web tuan. Actually saya 2006 start. Last kereta saya hilang 2012 tuan-tuan. So masa tu 2008 actually saya dah buat lama web. Lama web pun saya buat sendiri. And then saya perbaiki dan 2012 saya start upah programmer. Bayar dia masa tu RM18,000 lah untuk buat laman web apa semua. So bila dah ada laman web tu, tak ada dah kes kereta hilang. So filter tu, saya belajar daripada company-company car rental yang besar-besar lah dekat Sarawak kan. So saya tengok macam mana dia filter pelanggan. So company besar-besar, kalau you nak sewa kereta dengan dia orang, you kena bayar pakai kad kredit.
baru boleh sewa kereta dengan dia orang. Kalau tak ada kad kredit tak boleh. So dekat situ saya nampak ah itulah sistem dia kan. Cuma saya ambil SOP tu, saya modify dekat saya punya platform. So kalau macam customer nak sewa kereta saya tak kenal, saya suruh dia pergi laman web, suruh dia booking. So saya ada formula tiga lampu lah. Alright. Tiga lampu tu maksudnya lampu merah, lampu kuning, lampu hijau. Ha kan. Okay. So kalau customer telefon nak sewa kereta kan. Kalau saya tak kenal dia, bukan regular customer, saya suruh dia pergi pergi laman web booking online. Tapi kalau customer tu cakap, oh saya tak reti lah, saya tak ada email lah, saya tak boleh apa semua. Ha, mana tu lampu merah lah. Lampu merah memang saya tak layan lah. Ha, itu cara filter saya. Okay. Kalau customer ni, dia telefon apa semua, kita suruh dia booking online, dia booking. Ha, dia booking. Tapi masa dia nak bayar tu, ataupun kita dia booking, lepas tu kita approve booking dia, and then dia bayar. Dia bayar tu, dia bayar pakai cash deposit machine. Ataupun dia kata, boleh tak saya bayar cash? Boleh tak saya bayar masa ambil kereta? Ha, itu lampu kuning. Ha, lampu kuning. Kenapa kau tak boleh bayar online? Kenapa tak boleh bayar pakai kad kredit? Ha, kan? Kalau dia nak bayar pakai cash, dia nak bayar, ataupun dia bayar pakai cash deposit machine, ha, itu lampu kuning. So saya akan tanya more detail. Hey, you kerja apa? You sewa kereta ni untuk apa kan? Company you apa kan? So dia kalau dia bagi information kita puas hati baru baru boleh sewa. Tapi kalau macam dia macam eh apa ni tanya banyak-banyak kan? So lampu kuning terus lampu lampu merah memang kita reject terus. Kalau dia dah bayar pun kita refund. Faham tak? Faham tak Azran? Kalau macam customer ni kita tak kenal, kita suruh dia booking online. Lepas tu kita approve booking dia, dia bayar. Dia bayar pula pakai kad kredit. Dia bayar pula pakai online banking. Ha, tu lampu hijau lah. Sebab apa? Daripada pengalaman saya, 90% customer yang booking online, bayar online, insyaAllah customer tu dah okey dah. Kan? Dia customer yang problem ni kan, dia bagi alasan lah. Tak reti lah, tak ada email lah, tak boleh lah apa semua. Memang yang tu memang saya tak layan lah. Alright. So saya apply apa yang company car rental biasa buat. Tapi diorang ni lagi strict. Nak sewa kereta, kena bayar pakai kad kredit. Dan saya tahu tak semua orang ada kad kredit. Betul tak? Okay. Itu cara dia lah. Okay. So and then, okay. Banyak orang tanya. Okay, ada tanyalah. Kalau foreigner datang Malaysia, macam mana nak tahu driving license mereka boleh pakai dekat sini? Wih, ini saya tak habis cerita lagi dah tanya soalan. Tak apalah. Tengok, kalau international, kalau orang foreigner, dia boleh pakai driving license dia selama 3 bulan. Lebih 3 bulan dia kena pakai international driving license. Kad debit pun boleh. Dia kalau macam company car rental yang besar-besar, dia kad debit tak boleh. Tapi sebenarnya pada saya lah, kita longgar sikit lah. Janji dia boleh bayar online, kad kredit ke kad debit pun tak ada masalah. Sebab apa, bila dia booking online kita boleh tengok dia punya email dia kan. Lepas tu macam orang yang educated ni, dia tak ada masalah lah nak booking online. Dia yang problem kenapa payment online. Sebab apa, saya tengok lah macam pelanggan-pelanggan yang bermasalah ni, berdasarkan pengalaman saya kan. Bila saya check lah kereta hilang apa semua, kereta ada masalah, bila saya check background customer ni, sama ada dia ni ada rekod dadah, sama ada dia pinjam maklum, dia bankruptcy, ataupun dia memang ada banyak rekod jenayah. So orang macam ni, dia kalau kita suruh dia bayar online, memang dia tak boleh. Tak tahulah, mungkin account dia dah kena block kan, ataupun memang dia tak ada. Kan? Faham tak? Alright. Okay, so antara soalan yang banyak orang tanyalah, kalau tak ada kereta boleh ke? So macam platform GoGreenmatic ni, dia special, dia tak sama macam platform lain. Platform lain you kena ada kereta baru boleh buat bisnes ni. Macam GoGreenmatic, ni saya terus tunjuk result lah. Saya tak tunjuk sistem semua kan. So tunjuk result. Ini salah satu kita punya rakan niaga lah, Kak Yati. Okay, Kak Yati ni dia dia duduk dekat Banting. Umur pun 50 dah. So dia join GoGreenmatic pada 2 September 2023. Tak ada kereta, tak ada motor. Dia hanya iklan saja. Dia fokus iklan dekat Facebook, dekat TikTok. Lepas tu dia masuk dalam grup-grup Facebook, dia iklan. So masa dia buat marketing tu bulan September, dia buat marketing, ada orang tanya tapi tak dapat commission lah kan. Okay, tak apa. Sebab apa saya cakap, apa yang you buat sekarang ni, kesan dia 3 bulan lagi. So Oktober, dia marketing, ada orang tanya tapi tak close.
Kosong dia punya commission. Bulan November alhamdulillah lah, orang dah start kenal kan, orang dah start percaya kan, customer yang duk tanya-tanya tu mula-mula gunakan servis dia. So bulan November dapat commission 4,800, bulan Disember alhamdulillah 12,500. Ni commission tau, bukannya sale. Maknanya itu adalah net profit dia. Bulan Januari 2024 5,100, Februari 2024 8,300, Mac 2024 2500. So 7 bulan tu 33,200. So dekat sini tuan-tuan, that's why saya cakap dalam bisnes kereta sewa, kereta tak penting. Yang penting adalah you pandai cari pelanggan yang betul. Kereta komisen berapa persen untuk satu kereta? Komisen ni biasanya 30% lebih tinggilah, 30% ke atas dekat harga, dekat publish rate. Kan? Right. So you tak payah nak sibuk-sibuk nak beli kereta. Banyak je orang yang apa, tersilap langkah, beli kereta tapi tak pandai buat marketing, tak pandai cari pelanggan, kan? Sales sendu. So daripada you pergi follow benda tu, why not you just sebulan dua bulan marketing je. Marketing apa semua, and then dapat customer, database you dah okay kan. Lepas 3 bulan you decide lah sama ada you nak beli kereta ke, nak pajak kereta kan. Faham tak? Macam Kak Yati ni. 7 bulan. 7 bulan tak ada kereta. Tak payah. 7 bulan RM33,200. Komisen dia saja. Kan? Dia fokus marketing saja. Okey tak tuan-tuan? Tak ada kereta. Ini sibuk nak beli kereta. Saya tak ada kereta, Cik Wahir. Saya kereta lama, Cik Wahir. Saya tak peduli pun pasal tu. Dia kereta ni nombor dua. Kalau you pandai cari, kalau you pandai buat marketing, kereta orang bagi. Kan? Dalam grup saya ada 2,000 rakan niaga kan. So you tanya je dalam grup, insyaAllah lah dia orang akan offer. Dia orang pun suka juga sebab apa, dia ada orang tolong marketingkan kereta dia orang. So macam kita ni kongsi-kongsi rezeki lah. Alright. So far faham tak? Okay, sistem tempahan offline lah macam mana. Okay, ni saya tunjuk screenshot lah. Sebab apa, yang ni offline, walaupun kita ada online. Sekejap, saya minum. Okay. Berapa orang ni? Oh, 50 orang. So, sistem tempahan offline ni, dia punya flow dia macam ni. Very simple je. Sebab apa, macam contoh Kak Yati tadi kan. Kak Yati ni dia buat marketing lah. Dia buat marketing dekat Facebook, dia buat marketing dekat TikTok. Lepas tu dia iklan dekat grup-grup apa semua. Mana tempat yang dia boleh iklan, dia iklan je. Okay. So, bila dia dapat, bila customer contact dia, so dia minta lah detail kan. Customer macam ni contoh lah, sebelah kiri kan. So yang ni customer nak sewa Starrec. Starrec ni tak silap saya 3 hari. Okay, so dia dah dapat detail tu. So dia tanya dekat dalam, macam GoGrammatic kita ada sediakan grup Telegram lah, grup Telegram Jemaah Booking. Sebab apa, kita punya rakan niaga dah lebih 1,000 orang, tak muat dah dalam grup WhatsApp kan. So kita terpaksa buat grup Telegram. So dia akan tanya dalam grup Telegram. So macam kita punya rakan niaga yang ada kereta, dia orang kena alert lah. Okay, ada post dia akan tengok, weh ni booking ni lokasi aku ni. So aku pula ada kereta, dia owner kereta, dia terus akan PM Kak Yati. Dia akan PM, okay Kak Yati, kereta saya ada, harga sewa sekian-sekian, harga ejen sekian-sekian, security deposit sekian-sekian. So Kak Yati, okay confirm kereta ada. So Kak Yati, dia just inform je customer, okay customer, kereta ada, harga sewa sekian-sekian, security deposit sekian-sekian. Kalau nak, kena bayar dalam masa 24 jam. Okay, customer setuju. Customer akan bayar dekat Kak Yati. Bayar harga sewa lah. Plus dengan security deposit. So Kak Yati pula, bila dia dapat payment, dia akan inform dekat owner, okay, customer dah bayar. So owner akan hantar kereta ikut tarikh yang customer minta. Hantar kereta dekat dekat customer lah. Kak Yati tak payah nak urus hantar kereta. So bila dah hantar kereta, Kak Yati dia akan transfer duit tu, duit macam dia ambil komisen siap-siap, dia akan transfer kepada owner kereta dalam masa 24 jam lah. Security deposit biasanya Kak Yati pegang. So customer, okay, customer pun pakailah kereta. Lepas habis pakai, customer akan pulang balik kereta tu dekat pemilik kereta.
So pemilik kereta akan inform dekat Kak Yati, okey Kak Yati, customer dah pulang kereta, kereta so far okey tak ada masalah. So Kak Yati dia akan refund balik security deposit pelanggan tu dalam masa 10 ke 14 hari bekerja. Itu dia punya flow booking offline. So ada yang tanya macam mana GoGrimatic ambil duit? So dekat situlah kejujuran lah kan. Sebab apa saya sebenarnya macam GoGrimatic ni kita ambil 1% je. Macam Kak Yati kalau dia dapat komisen RM100, kita ambil lah 1%, RM1. Macam owner kereta dia dapat sale dia RM1,000, kita ambil lah 1% daripada RM1,000. Yang tu dia orang kena sukarela lah, sukarela untuk update kat saya. Sebab apa macam GoGrimatic ni banyak orang nak bagi kereta. So macam dia orang ni duk update saya pun, dia orang punya sale, lepas tu dia orang bayar royalty 1% kan. So kalau ada kereta-kereta yang orang nak bagi tu, kalau macam dia orang nak, saya bagilah. Janji dia orang kena update lah dia orang punya sale tu tiap-tiap bulan. Tapi kalau macam dia masuk kan, dia masuk, dia tak update, dia tak declare sale apa semua. Lepas tu tiba-tiba dia minta kereta, saya pun goyang juga nak bagi. Kan nanti bagi tak boleh nak bayar pula, faham tak? So dia konsep dia, you give me, I give back. Kan? Tapi kalau you don't give me, I don't give lah. Okay, faham tak? Alright. Okay, ada soalan? Yang ni booking online je tuan. Yang ni offline. Yang ni offline, bukannya online. Online nanti saya tunjuk. Online ni dia complicated sikit. Security deposit tu berapa ya tuan? Security deposit tu kalau dekat laman web, dia daripada RM300 ke RM3,000 ikut model kereta. Tapi ada juga macam saya punya team kan. Alamak Cik Wahi, RM300 ni mahal sangat, customer bajet tak lepas. So security deposit tu suka hati saya punya team, dia nak charge berapa. Tapi sekurang-kurangnya satu hari sewa lah. Faham tak? Kalau macam dia sewa satu hari RM150. Security deposit pun RM150 lah. Faham tak? Alright. Alright. Okay, so harga sewa untuk setiap model kereta sama ke walaupun melalui rakan niaga yang berbeza? Kita ada publish rate tu kalau harga ejen tu biasanya 30% ke atas lah. Kan? Kalau macam let's say lah harga, contohnya Beza. Beza, harga publish rate 160, tolak lah 30%. Berapa? 160 tolak 30%. 160 tolak 30%. 112 ringgit. Kadang-kadang kalau you baik dengan owner kereta mungkin dapat 100 ringgit. Kadang-kadang owner dia charge 110 ringgit. Kalau macam time tu, time tengah apa, time cuti kan, harga mahal sikit. So harga tu dia ada naik turun. Time slow, harga rendah. Time macam peak season, harga dia naik lah. Alright. If secara offline tak berebut ke owner kereta nak PM Kak Yati tu, dia kena cepat lah. Kena cepat kan. So macam saya, kadang-kadang saya pun dapat booking, kadang-kadang 2-3 orang jugalah mesej pun semua. So saya ambil yang siapa yang cepat lah. Siapa first, kita bagi dulu kan. So kena alert lah. Faham tak? Tak berapa faham harga ejen. Harga ejen ni, harga ejen tu lah, kalau you pergi dekat laman web saya kan, laman web GoGrimatic, dia ada publish rate. Okay. Bagi saya habis dululah ni, nanti saya tunjuk. Okay, yang ni dia punya flow lah. Kalau you nak screenshot, you boleh screenshot kan. You ambil apa semua. Ini dia punya flow lah. Nak cerita ni panjang. Alright. Okay, so boleh. Dah screenshot dah. Dah screenshot dah. Kalau dah screenshot. Okay, so dia punya flow lah. Macam dia orang dapat booking, tanya dalam group JMA Hub. Lepas tu, actually kita pun ada group outsource. Group yang bukan yang berdaftar kan. So kalau dalam group kita tak ada, grup luar tak ada, kalau semua tak ada, memang urus niaga tu tamat lah. Tapi kalau macam dalam grup kita ada, ataupun dalam grup kita tak ada, dalam grup outsource ada, so agent ni dia akan tanyalah berapa harga agent, security deposit berapa, TNC, lain-lain kan. So kalau confirm, minta payment lah daripada customer, security deposit, lepas tu kena minta lah IC, lesen mandu, maklumat pekerjaan, bil elektrik, bil air apa semua kan. Okay, so macam GoGrimatic ni kita ada sistem lah, nanti saya tunjuk macam mana kita filter dululah pelanggan. Tapi filter ni dia ambil masa, dia kalau pelanggan tu tidak ada dalam database 24 jam. Alright, tapi kalau dah ada tu on the spot boleh tengok. So kalau ada rekod memang decline lah, kalau rekod bersih
inform dia owner, owner akan deliver kereta lah. Okay, so bila customer dah pulang kereta, security deposit tu dikembalikan dalam masa 10 ke 14 hari bekerja. Kereta elok dan tiada saman. So kalau macam ada kereta tu ada saman ke, ada rosak ke, calar ke, kemek ke, accident apa semua kan. So agent ni dia kena bantu owner untuk buat tuntutan lah dengan pelanggan kan. So dia punya flow dia, first kali keluar invoice lah, keluar invoice. Macam sekarang ni kita dah ada, macam kita dah inform customer, keluar invoice. Kalau dia tak bayar, kita terus pergi appoint, kita ada debt collector lah. Debt collector ni dia company. So kita appoint dia, tapi debt collector ni dia akan ambil commission lah 30%. 30% daripada ni kan. So kalau you nak, you dah inform customer, let's say lah, customer kena saman. Kena saman RM300 kan. Lepas tu dah minta dekat customer, dia tak bayar apa semua kan. Dah minta-minta buat dek apa semua kan. So you keluar invoice, lepas tu you, dekat invoice tu you kena campur 43%. 300 campur 43%, inform dekat debt collector, debt collector akan contact customer ni, dia akan follow up minta. So customer ni kalau dia tak nak charge surcharge 43% tu, dia kena bayar lah. Tapi bila dah sampai ke debt collector, memang debt collector dia akan telefon. Tapi kalau macam debt collector pun dia surrender tak dapat juga, so kita akan masuk CTOS, lepas tu blacklist lah. Kan? So maknanya kalau customer tu sewa kereta, accident ke, saman apa semua, you dah minta, dah debt collector pun dah minta apa semua kan, tak bayar, maknanya tu tak ada rezeki lah. Maknanya you terbagi sewa dekat pelanggan yang tidak ada duit. Kalau customer ni yang ada duit, dia bayar je. Faham tak? Bil air ataupun bil elektrik tu kalau dia orang tak nak bagi, tak payah layan. Tak payah layan. So kereta you punya kan, kereta you punya, apa, so ikut you punya term and condition lah. Janganlah you terdesak sangat. Sebab tu saya cakap jangan sampai you terdesak nak sewa kereta. Kan? So you pilih siapa pelanggan yang you nak. Bukan pelanggan yang pilih apa yang dia nak. Faham tak? Alright. Okay, so okay, kalau settle apa semua tu, habis lah urus niaga, tamat lah. Okay, lepas tu okay. And then macam ada juga yang tanya lah, kalau dia dah ada kereta macam mana? So saya tu terus tunjuk result je. Okay, macam ya terbalik saya punya fit ni. Macam mana aku nak ni? Okay, sekejap lah. Okay, so ni contoh lah. Contoh saya punya team lah, Mezzani. Mezzani Car Rental JB. Okay, Mezzani ni dia actually dia kerja kilang dekat Johor. Lepas tu dia join GoGreenMatic 6 Ogos 2019. Sebelum COVID lagi. Sebelum PKP kan. So masa dia join tu dia ada satu biji Alza. Alright. And then Mezzani ni sebenarnya dia kerja kilang, memang orang biasa je lah. Isteri dia tak silap saya guru kafa kot. So dia orang ni memang B40 lah kan. Masa saya jumpa dia kan, dia kata dia kerja kilang, isteri dia pun guru kafa. Lepas tu dia orang ni memang banyak utang lah kan. So dia masuk team saya. And then tahun lepas lah, Disember 2023, kereta yang dia ada 7 biji. 4 biji kereta sendiri, 3 biji kereta pajak lah. Pajak tu pun kereta family dia je. Family dia beli, pajak dekat dia, dia tolong uruskan lah. So si Mezzani ni dia hanya buat marketing dekat Facebook je. TikTok semua tak ada, IG semua tak ada, Google My Business semua tak ada. So dia hanya fokus dekat Facebook saja. Dan macam masa COVID-19, isteri si Mezzani ni dia hilang kerja lah. Kan? Dah tak boleh mengajar apa semua, tak ada kerja. And then si Mezzani ni nampak bisnes kereta sewa dia tu makin lama makin makin berkembang. So dia bayar gaji dekat isteri dia RM1,500 sebulan lah. Alright, ni dia punya rekod tahun 2023. 2024 saya belum masukkan lagi, tapi ini tahun lepas setahun punya rekod. Alright. So daripada Januari sampai Disember, kan, paling tinggi dalam RM14,000 sebulan. Paling rendah saya tengok dalam RM9,000 sebulan kan. And then total dia punya sale tahun lepas RM154,000. Kan, kalau kita bahagikan 12, RM154,000 bahagi dengan 12. So maknanya purata dia punya sale tu dalam RM12,000 lah.
Dia kereta yang dia ada kereta biasa je. Let's say lah sebiji kereta tu dia punya cost installment, bayar pajak, maintainer, road tax, insurance apa semua kan. Satu biji tu mungkin cost dia RM1,000. RM1,000 kali dengan 7 biji, maknanya dia punya overhead mungkin dalam RM7,000. RM7,000 kan. Kalau dia dapat RM12,000 sebulan kan. RM12,000 tolak dengan RM7,000. So sebulan dia boleh dapat dalam RM6,000. Okey tak tuan-tuan? Dia masih bekerja, kerja kilang, ada gaji. Setiap bulan boleh dapat dalam RM6,000. Kan? Lepas tu boleh bayar gaji isteri dia. Isteri dia duduk rumah. Lepas tu dia macam, saya tengok lah. Macam dia dia orang ni, saya pesan lah. Simpan mas, simpan mas. Lepas tu dia ni daripada dulu B40 kan. Duit tak ada, terpaksa berhutang dengan family. Alhamdulillah dia orang boleh pergi umrah, boleh pergi bercuti, boleh apa simpan emas. Lepas tu saya tengoklah tiap-tiap bulan dia orang ni banyak infak. Okey tak tuan-tuan? Ada lagi ke yang ni? Test test 1 2 3. Okey tak tuan-tuan? Macam kisah Mezani. Tapi benda ni ambil masa tuan-tuan, bukannya bukannya you masuk je esok terus kaya, tak. Macam Mezani ni 2019 dia buat-buat sekarang ni dia dia tak, saya tengok macam Mezani dia tak marketing pun, dia tak marketing pun. Sebab apa? Dia kata dia tak berani marketing. Takut kereta dia tak cukup. Dia just santai-santai aje kan. Sebulan sebulan 12,000 kan. Tolak-tolak boleh dapat 5,000, 6,000 kan. Isi dia duduk rumah, jaga jaga bisnes kereta sewa. Alright. Ini kisah Mezani. Alright. So next adalah ini satu lagi. Mezani ni dekat Johor tau. So orang cakap lah Johor ni mungkin lah, Johor boleh lah dekat dengan Singapura kan, permintaan banyak. So saya cerita dekat utara pula, Perlis. Perlis ni bukan tak ada orang sangat. So yang ni adalah case tadi dekat Perlis. Saya punya team ni nama dia Kamarul. Nama company dia Kas Unggul Enterprise. So dia join Go Green Matic pada Ogos 2022. Ni antara orang yang terawal yang join Go Green Matic selepas PKP. Okay. Actually Kamarul ni, dia masa dia join tu dia bekerja sebagai pengurus bas. Dia dah 12 tahun bekerja sebagai pengurus bas. Dia cuma dia dia bekerja dengan syarikat pengangkutan, dia urus bas. Tapi dia minat nak buat kereta sewa. Cuma tak tahu macam mana nak mula. So dia cari-cari-cari, dia nampak saya punya YouTube and then dia contact saya and then saya, masa tu pula kita tengah buat program Jam Hub ni lah. So dia pun daftar bayar RM300 lah. So masa dia start tu dia ada satu Beza, satu Azhar. So saya pun ajarlah macam mana nak buat marketing, kita sediakan dokumen apa semua. So September sampai Disember 2022 dia punya sale RM21,630 dengan 2 biji kereta tu. Lepas tu Januari sampai Disember 2023 dia start tambah kereta, total sale dia RM137,000. Dan Kamarul ni disebabkan dia duduk dekat Perlis, dia duduk rumah pun rumah sendiri, tak payah bayar sewa, tak payah bayar parking apa semua. So dia punya untung kasar dia tu dalam 50%. Alright, RM137,000 kalau lah dia dia ada berapa? Dia ada 9 biji kereta kan. RM137,000 kalau dia punya overhead tu ada, sebab apa ada kereta dia yang tak ada hutang. Alright. So RM137,000 010 kali dengan 50%. RM68,000 kalau bahagi dengan 12 bulan. Sebulan dia punya untung lah dalam RM5,700. Dan si Kamarul ni pun November 2023 dia dah berhenti kerja daripada syarikat yang dia kerja 12 tahun tu. Dia dah buat bisnes kereta sewa ni full time. Duduk rumah kan, duduk rumah uruskan bisnes kereta sewa. Sebulan boleh dapat RM5,000-RM6,000. Okey tak tuan-tuan? Ni saya terus tunjuk result lah. So macam mana si Kamarul ni buat, dia memang zero cost marketing je, dia tak ada berbayar apa semua. So macam saya cakap, kau buatlah apa, buat Facebook kan, Facebook, lepas tu dia daftar Google, dia buat TikTok, dia buat IG kan. Lepas tu macam Kamarul ni bab-bab media sosial dia tak pandai sangat, banyak isteri dia yang bantulah. Alright, tapi benda yang betul yang dia buat adalah bila you buat bisnes kereta sewa ni, tak kisahlah you nak iklan kat mana pun, yang penting adalah servis. You bagi servis yang bagus, you dapatkan feedback pelanggan, you post. So macam saya, saya sukalah bagi servis yang bagus, rakam video testimonial, upload. So customer yang happy, dia akan
repeat lagi. Lepas tu dia akan bawa lagi more pelanggan. So macam tu lah dia orang sustain. So saya punya rakan niaga tu kebanyakannya bisnes dia tu organik. Dia tak ada nak iklan, nak spend iklan apa semua. So dia orang ni memang zero cost marketing je. Alright. So you boleh follow je. Boleh follow kan. Cuma kelebihan dia tu dia guna brand kita lah kan. Macam dia tak go green apa, green metric apa semua kan. Okay. So yang ni, ini pun antara saya tunjuk kisah-kisah kejayaan lah. Yang ni antara kita punya yang baru join, dia join pada bulan 1 November 2023. Actually banyak lagi, cuma saya ambil 3 case study ni. Ada satu orang ni, dia masa dia start, dia langsung tak ada kereta. Ada yang start dah ada kereta 5 biji, ada yang start join tu dah ada kereta 20 biji. So ni adalah 3 case study yang berbeza. Okay. Yang case study yang pertama tu, King Show Car Rental. Dia ni dulu dia buat bisnes jual half cut, barang-barang kereta potong. Tapi dia kata sejak duit kita ni jatuh, bisnes dia tu memang agak slow down lah. So dia pun tak ada pengalaman buat bisnes kereta sewa. Cuma dia ada modal sikit lah kan. Then dia join Go Green Matic. Dia join pada bulan November 2023. Tak ada kereta, tak ada pengalaman. So saya cakap okay tak apa, marketing je dulu. Marketing kan, bulan pertama marketing gila-gila marketing kan. Dia punya sale kosong. Bulan kedua, bulan kedua macam company saya ni ada orang nak bagi kereta kan. Saya tanya dia, eh ada orang nak bagi kereta, nak tak? Dia ambil. Dia ambil 2 biji tak silap saya. Sebulan dia bayar dekat owner RM800, 2 biji RM1,600. Bulan kedua, promote, sale kosong. Kan? Kereta dah ada ni. Tiap-tiap bulan kena bayar RM1,600 tapi sale kosong. Saya cakap sabar lah kan, kau baru buat. Dia pun nak down juga lah. Bulan ketiga, Januari 2024, promote, sale RM300. Oi, Cik Wahi, teruk ni Cik Wahi kan. Relax lah. Tapi dia tak give up. So, Februari 2024, Alhamdulillah, sale dia naik jadi 2,300. Bulan Mac, 3,400 kan. So, sebab tu saya cakap, kereta tak penting tuan-tuan. Yang penting marketing. Nampak saya punya team ni. Ni saya train dia, siap-siap bagi kereta lagi. Lepas masuk bulan keempat, baru nampak sale dia tu. Kalau you beli kereta, you tak pandai buat marketing, tak ada orang ajar you, eh, meninggal. Faham tak? Ada lagi ke ni? Okay, kalau register rakan, sekejap lah. Saya silap susun ni. Kalau register rakan niaga, sekejap lah, terbaik tuan. Maknanya ni cari customer seluruh Malaysia, boleh. Macam platform GoGreenMatic ni, you boleh ambil tempahan kereta sewa seluruh Malaysia. You duduklah kat mana pun kan, macam Kak Yati tu duduk dekat Banting. Dia ambil booking dekat KL, Selangor, Johor, Penang, Sabah, Sarawak pun dia boleh ambil. Okay. Kalau register rakan niaga dapat link aja. Kalau register rakan niaga dapat link website sendiri ke tuan? Betul. You akan ada link you sendiri. Nanti saya tunjuk. Ada terlampau kusyuk. Okay. Bila register rakan niaga adakah halal dari segi undang-undang pengangkutan polis apart? Nanti saya ceritalah. Kalau you nak halal, nanti saya cerita. Kalau you dengar tu memang menangis lah. Nak dengar tak? Jangan tidurlah. Make sure you stay. Sebab apa saya pernah melalui benda tu. Kita pun nak halal. Tapi kita buat halal ni, habis saya punya simpanan 9 tahun. Gone everything. Sebab apa? Dia macam kita nak buat halal tu, dia dah susun dah. Dia dah susun dah. Macam kita bayar dia orang untuk rompak kita. Nanti saya cerita. So saya cakap, serabut pala lah. Sebab apa saya buat bisnes kereta sewa, masa saya buat duit adalah masa cowboy. Bila saya nak buat yang belesin, ya Rabbi, bayar tu, bayar ni. Lailah saya sendiri pun tak ada duit. Buat apa? Halal mahal mat. Kan? Alright. Okay, harga sewa semua negeri sama. Semua satu Malaysia sama kecuali Langkawi dengan Labuan. Dia pulau bebas cukai lah. Harga dia murah sikit lah. Yang lain-lain tu semua sama. Tapi sebenarnya harga tu antara you dengan pelanggan, you boleh nego. Macam kalau dekat laman web Go Greenmatic, harga mahal. Tapi you tak payahlah follow harga tu. Sebab memang Greenmatic memang kita letak harga mahal. Sebab tu kalau customer yang jenis jahat-jahat ni, dia tengok laman web Go Greenmatic, dia belah. Sebab apa mahal? Sebab tu banyak orang yang duk promote kereta sewa murah, dia orang jadi mangsa. Sebab apa?
penjahat-penjahat ni, penyangat-penyangat ni, dia akan cari siapa yang iklan murah. Dia, oh, you murah kan? And then, dia tak pernah contact you lah. You akan jadi mangsa lah. Macam Google Meet, dia pergi dekat HQ punya laman web, wih, mahal, dia belah. Sebab tu saya, sejak 2012, saya tak pernah ada kereta hilang. Sebab apa? Customer-customer yang tak ada duit ni memang dia akan belah. Dia akan pergi cari dekat company. Tapi sebenarnya, antara rakan niaga saya dengan pelanggan, dia orang boleh bagi diskaun. Kita ada sistem, you boleh bagi diskaun, you nak sewa RM1 sehari pun boleh. Nanti saya tunjuk. Alright. Okay, so, ini kisah Kingso Car Rental. Lepas tu, yang satu lagi, yang nombor dua tu, MBL Car Rental. MBL Car Rental ni, lacu lah India. So, dia orang Perak, kan? Dia duduk dekat Brickfield. So, masa dia start join November tu, dia dah ada 5 biji kereta. So, November, sebab apa? Lacu ni, dia, bila dia masuk Google Meet, kita dah ada agent. So, dia dah ada kereta, dia bagi komisen lah dekat agent. So, yang tu, kereta dia laju jalan. So, November 2023, dia punya sale 8,500. Masa ni, time Defavali lah, memang sale dia drop. Disember naik jadi 18,800. Januari 2024, 14,000. Februari 12,500. March 9,500. So sekarang ni kereta yang dia ada adalah 7 biji lah. Masa dia masuk tu 5 biji. Sekarang ni yang terbaru 7 biji lah. Okay. Yang ni yang yang nombor 3 tu kereta sewa Haja Hazmi. Yang ni masa dia join saya tu dia dah ada 20 biji kereta. So kereta sewa Haja Hazmi ni dia start bisnes kereta sewa daripada tahun 2021. Actually dia start 2018. Lepas tu 2019 dia stop sebab apa masa tu kereta dia accident, total loss. So dia give up lah. So 2021, pertengahan 2021 dia start balik tapi masa tu dia tak ada kereta. Dia hanya iklan je. 6 bulan dia hanya iklan saja. Dia iklan dekat Facebook lah. Lepas tu orang mesej dia tanya nak sewa kereta. Dia kata kereta fully book, fully book. Tapi sebenarnya 6 bulan tu dia kumpul database. Masuk tahun 2022, awal tahun dia start beli 2 biji kereta. Dia beli Azia dengan Ativa. So dia memang orang dah kenal, oh, marketing dia orang dah nampak, lepas tu database pun dah banyak. Dia beli kereta je, terus kereta dia jalan. So setiap 3 bulan dia beli kereta, setiap 3 bulan dia beli kereta kan. Sampailah pada bulan 10 2023, masa tu dia dah ada 20 biji kereta. Masalah dia adalah dia ni dekat Puncak Alam tau, Puncak Alam. So customer dia tu kebanyakannya area situ je. Dan pelanggan dia ni nak kereta biasa je lah. Dia bukannya nak kereta yang pelik-pelik kan. Tapi si kereta sewa Haji Hazmi ni, dia banyak beli kereta ikut suka dia. Oh kan, ada salesman datang offer ni, dia beli. Beli Alphard lah, beli S70 lah, beli Expander lah kan. Beli Triton lah, beli tu, beli ni kan. So end up dia ada 20 biji kereta. Tapi kereta tu bukannya apa yang pelanggan nak. Dia beli apa yang dia nak. Bukan apa yang pelanggan nak. So end up, masa bulan 10 tu dia kata dia punya sale paling tinggi RM20,000. Lepas tu dia punya overhead sebulan RM23,000. Maknanya every month negatif. So masa bulan 10 tu dia kata dia dah ada kereta-kereta yang dia dah tak boleh nak bayar lah. So dia dah pun serabut kepala, tak tahu nak buat apa. Dia masuk Go Green Matrix. So dua benda je saya suruh dia buat. Okay. Kau dah ada kereta 20 biji. Kau dah ada barang. Kan? Cuma kau kurang sale. Macam saya punya rakan niaga ni, ejen ni, ada yang tak ada kereta. So, kau terus bagi komisen, kongsi rezeki. So, dia terus bagi komisen dekat saya punya rakan niaga kan. So, siapa yang dapat sewakan kereta dia, bagi komisen. So, Alhamdulillah, November 2023, sale dia naik jadi RM40,000. Daripada RM20,000, nyawa-nyawikan, dah kereta pun dah, bank dah telefon nak tarik, tak boleh nak bayar. Masuk November, RM40,000. Sebab apa? Ejen. Okey, lepas tu bulan Disember 2023, Alhamdulillah hujung tahun cuti kan, RM70,000 sale dia. Januari 2024, RM39,000. Still double lah daripada dia punya sale sebelum tu kan. Februari 2024, RM57,000. March 2024, RM47,000. So 5 bulan tu kalau kita campur semua, bahagi dengan 5 bulan, sebulan purata RM50,000 tuan-tuan. Okey dah tuan-tuan. Daripada dulu RM20,000 nyawa-nyawa ikan, kereta pun dah tak boleh nak bayar, bank pun dah nak tarik. Bila masuk Go Green Matrix, terus naik jadi RM50,000. Sekarang ni ada untung. Dia siap boleh tambah pekerja kan. Boleh ada untung kan. Seronok lah. Ada lagi ke ni? Test-test 1, 2, 3. Okey tak tuan-tuan?
macam mana GoGrammatic bantu kereta sewa Haji Azmi ni. Dan yang itu yang pertama. Yang pertama, dia kongsi rezeki. Kongsi rezeki. Yang kedua, saya cakap, okay, kau make sure lah bagi servis yang bagus kan. Bagi servis yang bagus. Tanya feedback pelanggan. Rakam video. Gunakan video tu untuk tarik more pelanggan. Sebab apa? Kalau you nak dapatkan feedback pelanggan, you tak boleh minta feedback sebarang. Daripada proses customer booking, customer ambil kereta, customer return kereta, mesti 5 star. Barulah customer akan bagi review yang bagus. So, dia kumpul benda tu. So, customer yang happy, dia akan stay. Dan customer tu, dia akan bawa lagi 10 orang pelanggan. 10 orang pelanggan, dia akan bawa lagi 10 orang pelanggan. So, macam tu je. Kan? So, dekat sini, yang dah buat bisnes kereta sewa. Yang dah buat bisnes kereta sewa, berapa banyak video testimonial yang you dah ambil. Kebanyakan saya nampaklah kesilapan ramai orang dan kesilapan saya dulu. Kita buat bisnes kereta sewa, kita tak pernah ambil pun testimonial pelanggan. Itu yang menyebabkan kita terpaksa berperang harga. Sebab apa? Orang tak tahu kita ni servis kita yang terbaik. Kita tak boleh nak bandingkan servis aku dengan orang lain. Kan? So, macam saya punya team, bagi servis yang bagus dan dapatkan feedback tu, gunakan feedback tu untuk tarik more pelanggan. Tak pernah ambil kan, nampak? So sepatutnya bila you buat bisnes kereta sewa, you kena ada sekurang-kurangnya 100 video testimonial pelanggan. Dia dulu, zaman dulu masa Facebook keluar gambar, okey. Sekarang ni you post gambar memang krik-krik lah. Sekarang ni zaman content. Zaman content. Kan? So dia first kali live. Live tu yang reach tinggi. Lepas tu video. Lepas tu gambar. Kalau you duk buat apa, you duk gunakan marketing yang 10 tahun dulu, memang tertinggal lah. Faham tak? Dulu, kalau orang nak apa, iklan servis kereta sewa, orang iklan dekat surat khabar. Kan? Cuba sekarang ni, you iklan dekat surat khabar. Mana ada orang tengok surat khabar? Sama juga kalau you setakat post gambar-gambar, orang pun tak suka tengok iklan. Orang nak tengok video. Video tu pun ada isi. Alright. Contoh testimonial macam mana tuan? Okay, contohnya Fazrin lah. Fazrin dia sewa kereta dengan saya kan. Lepas tu saya memang plan lah. Okay, hantar kereta memang bersih apa semua. Lepas tu kita pun on time. Kereta pun TikTok apa semua kan. So, dia pakai kereta. So, sebenarnya masa sebelum customer tu pakai dah boleh minta testimonial. Cik Fazrin lah, macam mana kita punya servis? Customer boleh pakai? Ui, servis Tuan Wahid ni memang memang best lah. Kereta pun saya nampak elok pun semua. Memang buka pun bau wangi. Kan? Memang lepas ni saya akan datang lagi, saya akan recommend. 30 saat je pun video. Boleh tak Fazrin? Ya, lepas tu dia balik. Dia dah habis pakai. Oh, Cik Fazrin, boleh tak kita minta feedback macam mana kereta ni? Saya pakai kereta ni, memang kereta ni sedap pun semua. Memang selesa lah, family saya happy pun semua. Lepas ni saya nak sewa lagi dengan Cik Wahi dan saya akan recommend lah. Memang terbaik. Janji tunjuk seluruh customer tu buat ni. Thumbs up. Susah ke nak buat, nak rakam video testimonial? Fazrin. Apa susah ya? Ya, 30 saat. Seminit. Tapi you kena minta kebenaran dululah. Minta. Macam saya punya team, dia cerdik. Customer kan. Saya nak minta diskaun lah, boleh tak? Tak boleh. You minta diskaun, saya bagi diskaun. Tapi you kena bagi video testimonial. Faham tak Fazrin? Ya, saya minum dulu. Okay. So, next adalah sistem tempahan online lah. So, macam GM Hub, macam rakan niaga, dia orang ada link dia orang sendiri. Macam ada tanya lah, GM tak ada apps ke? Dulu GM ada app. Tapi kalau GM, you all promote app GM, memang HQ memang sedap lah. Sebab apa? App tu untuk HQ. Kalau you promote apps, memang HQ akan dapat booking. Kalau HQ dapat booking, HQ memang, komisen HQ memang 20% lah. So saya nak, saya punya rakan niaga yang buat sale. Dan sekarang ni, HQ pun macam GM, customer HQ adalah rakan niaga. Customer rakan niaga adalah penyewa. So macam kita tak adalah promote sangat lama web app semua. Sebab apa? Customer GM adalah rakan niaga yang bayar RM300 sebulan ni. Setahun ni. Customer you yang
customer you yang penyewa kereta. So kita tidak ada konflik. Saya macam GM, kita fokus rekod orang je. Kan? Macam sekarang ni kita ada 2,500. Bayangkan 2,500. Kalau kalau setahun ada 2,000 orang duk bayar RM300. Okey tak tuan-tuan? dengan saya pun overhead pun tak besar kan. So saya macam GM dapat sikit kan. Lepas tu macam you all pun dapat juga apa semua. Masing-masing lah share-share rezeki. Alright. So macam setiap GM Hub dia ada dia ada link, kita panggil ni direct link lah, gogreenmetric.com/ adalah dia punya code tu kan. Yang ni saya punya link. Okay, and then satu lagi, GM Hub juga boleh proses tambahan untuk pelanggan menggunakan fungsi walk-in. So dia ada direct link. Kalau you bagi link ni dekat pelanggan, pelanggan booking, booking tu akan masuk dekat you punya email. So you ada dua option. Accept, accept ataupun decline. Nampak tak macam tadi saya cakap macam mana saya develop sistem ni, macam dulu kereta saya hilang kan. Itu yang saya tiru company-company car rental. Okay, customer aku tak kenal, bagi laman web, booking. So kita dapat booking tu dekat email. So kita boleh sebenarnya boleh tengok lah dia punya detail apa semua kan. Lepas tu kita accept. Dia dah, customer akan dapat invoice online, dia bayar. So cara dia bayar apa semua tu, kalau customer ni kalau customer ni booking online, bayar online apa semua, 90% customer tu dah okey lah. Tapi kalau customer cakap, ui tak reti lah, susah apa semua, maknanya customer tu something wrong lah. Tapi kalau customer, ada juga customer ni dia manja, dia memang nak dilayan. So kalau dia nak booking offline, boleh pakai offline lah. Tapi you kena minta lah dia apa, kena check dululah background dia, kerja apa apa semua kan. Macam online ni dia memudahkan. Kalau macam customer last minute, suruh dia booking online je. Tapi kalau macam customer ni dia booking awal kan, dia booking awal, you ada masa lagi lah untuk checking. Customer yang bagus, dia akan booking awal. Customer yang bermasalah ni biasanya dia last minute. So kalau last minute, you bagi je direct link, suruh dia booking. Kalau dia booking, alhamdulillah. Kalau dia tak booking, dia belah tu, memang memang customer tu something wrong lah. Alright. And then macam kita pun ada sistem walk-in. Walk-in ni you boleh key in-kan booking tu untuk pelanggan. Yang ni untuk regular customer lah. Okay. Macam ada customer ni kan, dia dah biasa sewa kereta dengan you kan. Dia just message, Fazrin, aku nak sewa kereta lah. Aku nak sewa kereta sekian-sekian lah. Dah. You kena tolong key in kan. Kita ada sistem tu. So sistem tu bila you key in, dia akan generate borang sewa digital. So you just create je borang sewa tu, you save dekat handphone, jumpa customer, customer check kereta, buka handphone, sign dekat handphone je. Tak payah ada kertas. Alright. Tapi kalau you nak buat laman web sendiri pun, cost dia RM1,500 ke atas lah. Macam kalau you join GM, pakai sistem GM je. Alright. Okay sangat. Okay, saya baca soalan. Bisnes kereta sewa ni perlu daftar SSM lagi, lagi daftar apa tuan? Kalau saya lah, saya kalau nak dengar cakap saya lah kan, daftar PLT, apa, perkongsian liability terhad. So SSM pun kena ada, tapi PLT pun ada. Nanti saya terang macam macam mana dia punya konsep kan. Macam macam dia tak sama, tak sama. Macam GoGreenmatic ni dia tak sama. Sebab apa? GoGreenmatic macam Trevo, dia kena, you kena ada kereta baru boleh register. Macam sistem GM ni, kita punya laman web tu dia katalog je, dia tak ada inventory kat belakang. Macam Trevo kan, you kena load kereta you dekat sistem dia. Okay, so macam GM ni ada yang tak ada kereta. So kita punya laman web tu sebenarnya katalog saja. Dia tidak ada inventory. Sebenarnya kita dah develop benda tu, tapi saya rasa susah lah nak suruh dia orang apa masukkan kereta kan. Tapi benda tu ada sebenarnya. Macam kalau you ada kereta, you boleh masuk. Kan? Tapi yang tu ada third party yang develop. Yang tu bukannya percuma lah. Kalau dipanggil CRM lah, CRM mahal. Macam dekat Malaysia ni ada satu company, tapi sebulan dia charge RM30. Yang CRM tu hanya boleh monitor kereta you saja. Orang lain tak boleh tengok. Satu lagi ada company daripada luar negara, saya pernah try. Nama dia Rancis. Yang tu 15 biji kereta sebulan you kena bayar RM200. Dia bayar dalam pound sterling lah. Yang tu you boleh load kereta you, lepas tu you punya pekerja boleh tengok. Tapi company lain tak boleh. So macam GM ni dia tak boleh. Macam GM ni dia ada banyak company kan. So kita kena ada satu sistem yang semua company boleh load kereta dia orang. Semua agent yang berdaftar tu boleh tengok. Benda tu yang mahal. RM100,000 nak buat benda tu.
Dan benda tu dah siap dah. Cuma saya bincang dengan developer tu, dia charge dalam, kalau bukan GM, kalau bukan GM, dia orang charge setahun RM600. Kalau kalau GM setahun RM300 lah. Sebab apa? Yang ni company lain yang buat. So you boleh masukkan kereta, agent pun semua boleh tengok kereta you, dia boleh booking, boleh bayar apa semua. Tapi company ni dia ambil sikit lah daripada tu kan, 5%. Payment pun macam payment, sistem dia akan, okay, agent berapa komisen dia, owner berapa, dia automatic. Yang tu kalau bukan GM Hub, RM600 setahun. Setiap sale dia ambil 5%. Lepas tu kalau GM Hub, RM300 setahun. Okay tak tuan-tuan? Itu CRM. Hari Isnin ni saya nak test dia punya sistem kan. InsyaAllah lah, doakan boleh siap. Okay, macam kalau bayar online, payment masuk ke account company ke hub? Kalau kalau booking online, payment tu masuk ke account GoGrammatic. So you just inform je admin GoGrammatic. Admin kita akan check duit masuk. GoGrammatic akan transfer kepada agent ataupun owner dalam masa 24 jam. Kita cepat. Very simple. You bagi link, customer bayar masuk dekat HQ, you just inform je dekat admin. Admin check duit masuk, dia transfer ke you 24 jam. Saya dah daftar SSN tapi kod bidang tu ada buat khidmat buat kereta sewa. Soalannya macam mana nak match yang GM dengan lesen SSM yang saya daftarkan. Dia sebenarnya kalau you daftar SSM, you tak payah letak kereta sewa. You letak, you letak apa dia punya tu? Broker, broker perniagaan. Kan? Sebab apa? Kenapa broker perniagaan? Kalau you letak broker perniagaan, you boleh jual apa saja, kereta sewa, produk apa semua. Tapi kalau you letak kereta sewa, kan, company itu mungkin akan beli kereta. So bila you beli kereta, company tu tak ada lesen, tak ada permit. Bila kereta tu accident, lepas tu insurans tengok, eh, kereta atas nama company. Company bidang kereta sewa. Kereta tak ada lesen. Ha, memang babai lah. Faham tak? PLT, perkongsian liability terhad. Kalau tak ada SSM, tak boleh buat ke? Boleh. Kan? Saya dulu masa saya mula 2006, tak ada company pun. 2008 baru saya buka company. Itu pun SSM biasa je kan. Saya buka company sebab apa? Masa tu saya dah deal dengan syarikat-syarikat. Alright. Okay, so next, nanti saya tunjuk. Okay, ni contohlah, contoh macam mana booking online. Okay, so booking online ni dia ada dua tau. Satu, kalau macam customer tu dia masuk ke laman web gogrammatic.com, dia tidak melalui mana-mana direct link. So harga dia tu memang mahal lah kan. Tapi kalau macam customer foreigner tu, dia tak kisah. Macam actually GoGrammatic ni sebelum COVID, 80% customer GM adalah pelancong, orang luar, bukannya orang Malaysia. Kita tak fokus sangat market Malaysia sebab Malaysia ni banyak persaingan, harga pun murah. Macam GoGrammatic ni sebenarnya kita banyak fokus kepada pelancong daripada luar negara. Alright. So kalau customer daripada luar negara, dia masuk laman web GoGrammatic, dia tengok harga, dia terus booking. Contohnya macam ni kan. Proton Saga VVT 1.3. Okay, sewa 4 hari. Total RM640. RM640, 83 sen. Kan? So, kalau macam booking melalui HQ, HQ akan ambil 20%. Right? So, 640.83 bahagi dengan 4 hari. Satu hari jatuh RM160. RM160. Sebab apa? Dia bila customer ni bayar pakai, dipilih bayar pakai PayPal, sistem dia akan surcharge 4%. Alright, so let's say lah 150, 150 kali dengan 4 hari. Sepatutnya 600. 600, tapi campur dengan 4% ada lagi dia punya add-on kan. Jadi 640. So bila customer bayar dekat guna PayPal, pakai kad kredit ataupun debit card, so PayPal dia akan tolak lah dalam 4% lebih kan. And then nanti tolak-tolak apa semua, yang balance tu GM Hub tu dia akan dapat RM512.66. Tolak lah dia punya secah-secah kan. So, okey tak? Kalau Proton Saga, Proton Saga 4 hari RM512.66. RM512.66 bahagi dengan 4 hari. RM128 bersih, bersih owner dapat. Kalau booking daripada HQ. Okey tak? Kalau you ada
saga ke ada beza ke kan. Saga beza kan. Satu hari you boleh dapat RM128 bersih. Kalau you sewa dekat Trevo ni tak dapat. Trevo pun dia dia sewa, dia dia jual RM120. Dia ambil lagi 25%. End up you dapat mungkin dapat RM90, RM80. Ha, macam GM ni, walau kalau customer booking melalui HQ, paling rendah you akan dapat RM128. Ha, kan? So itu beza. Itu beza. Macam Go Green Team ni, kita tidak mau merosakkan harga. Kita macam harga mahal, kan? Kalau customer foreigner, dia dia bayar je. Okay. Satu lagi, walk-in booking. Walk-in booking ni you boleh key in, you boleh key in dekat dalam sistem. So yang ni suka hati you, you nak letak harga berapa. Okay, contohnya Alza ni kan. Alza ni macam ni, saya punya team dia key in, sewa 3 hari. Kalau ikutkan 3 hari, 300 kali dengan 3 hari, 900. Tapi macam Yamaha ni dia dia nak sewa 750 je. Maknanya 750 bahagi dengan 3 hari. Maknanya dia nak charge dekat customer 250 je. So dia masukkan discount. So sistem dia akan terus tulis 750. So customer bayar, kalau macam walk-in booking, customer bayar dekat Jam Hub terus. Tak payah bayar ke HQ. So macam setiap bulan Jam Hub ni dia kira je berapa sale dia. Dia just bayar 1% je. So dia dapat bersih RM742.50. Okay tak tuan-tuan? Kalau walk-in booking punya sistem. Maknanya dia orang key in. Kan customer bayar kat dia orang. Dia dapat duit. Sebulan sekali dikira je berapa sale dia. Dia just bayar je kat GM 1%. Ha, kan? Macam ni RM742.50. 742.5 bahagikan 3. Satu hari bersih owner dapat RM247.50. Bersih. Pro 2 Azhar baru. Okey tak tuan-tuan? Ha, sebab apa saya nak owner kereta yang buat duit. Ha, macam GM pun kita. Pada saya lah, kalau GM boleh bantu ramai orang, GM pun buat duit. Ha, tapi macam saya nak orang yang jual tu pun, dia pun buat duit. Memang dia. Sebab tu you pelik tau. Macam GM lah. Ada 4 kereta sale sampai RM30,000. Ha, sebab apa? Dia orang boleh jual kereta dia orang. Dan dia orang boleh jual kereta orang lain lagi. Ada team saya, dia duduk dekat Oman. Dia duduk dekat luar negara. Satu family duduk dekat luar negara. Suami, isteri, anak-anak duduk dekat Oman. Tapi dia ada bapa dia dekat Johor. So dia orang ni buat marketing dekat luar negara. Customer sewa kereta dekat Johor. 4 biji kereta dia, total sale RM27,000. 13,000, 13,000 kereta dia sendiri. Kereta dia sendiri, yeah. Ada Staria, ada Beza apa semua kan. 12,000 dia sewa kereta orang. Daripada 12,000 tu dia punya komisen 3,000. So nampak tak? Sistem GM ni, you boleh sewakan kereta you dan you boleh sewakan kereta orang. You punya income tu unlimited. Janji rajin je. Dan GM hanya ambil 1% je. Tuan, anda GM, total berapa biji kereta yang ada sekarang? Saya tak tahu. Saya tak tahu. Sebab apa, saya adalah minta dia orang update berapa kereta kan. Tapi tak semua update. Susah. Susah nak suruh dia orang update. Last kali tu dia orang update, apa, dia orang masuk ada 400 biji. Tapi sebenarnya lebih lagi. Sebab ada yang tak inform. Sangat susah nak minta dia orang update. Saya pun tak boleh nak paksa dia orang. Faham tak? Right. Tapi you bayangkan. You bayangkan macam GM sekarang ni ada 2,500 rakan niaga. Let's say lah daripada 2,500 tu, separuh tak ada kereta. Separuh je yang ada kereta. Maknanya 2,500 bahagi dengan 2. Okay, maknanya ada 1,200 lah. 1,200 tu let's say lah satu orang ada 3 biji kereta. Ha, 1,200 kali dengan 3 biji kereta. Ha, 3,700. Ada team saya yang ada 30 biji kereta. Ha, saya suruh dia update. Dia tak nak update. Kadang-kadang dia orang tak nak cerita. Dia tak nak cerita. Dia orang kaya. Ha, kadang-kadang save pun dia orang tak cerita. Ha, takutlah nanti LSD yang kejar apa semua kan. Ha, terpulang pada dia orang lah. Faham tak? Okay, so ini contohlah. Okay, next adalah rental agreement lah. Macam rental agreement tu kita pun sediakan. Ada yang digital punya, yang online. Ada yang ada yang offline. Manalah depa parking. Saya pernah ada 70 biji kereta. Orang tanya, kereta kau parking kat mana? Kalau you ada 70 biji kereta, lepas tu you kena sediakan tempat parking yang banyak, memang bodoh gila lah. Sebab apa? Sepatutnya kereta you keluar masuk tau. So kalau you ada 70 biji kereta, at least you boleh kena standby
tempat letak 15 biji, 20 biji je. Yang lain tu dia keluar masuk. Kalau you ada 70 biji kereta, you kena sediakan 70 tempat kereta, memang you something wrong lah. Kan? Sebab apa? Kereta tu kena jalan. Kena jalan. Jalan, keluar masuk, keluar masuk. Faham tak? Alright. So, kita ada sediakan sistem rental agreement yang digital yang dekat website tu, dia orang key in pun semua, sistem akan generate. Tapi kalau macam ada juga yang tak reti, kita pun ada bagi yang offline kan. Ni boleh pakai offline, online. Tak ada masalah. Okay, so sistem tempahan online Go Greenmatic, yang ni saya tunjuk sepintas lalu lah macam mana pakai kan. Sebab apa yang ni yang nak tahu ni, tapi yang ni kalau you tak pandai pakai pun tak ada masalah. Okay, so saya masuk saya punya account kan. Macam tadi saya tunjuk sistem ni, dia ada empat benda lah yang penting: direct link, walk-in booking, pass job dengan digital rental agreement. Okay, so macam ni saya masuk saya punya account kan. Saya log in saya punya account, lepas tu log in. Boleh nampak tak saya punya slide ni? Dia kalau nak loading ni dia ambil masa sikit. Tapi kalau macam saya tengoklah saya punya team lah, 90% pelanggan dia booking offline. Dia booking melalui WhatsApp. Sebab apa? Kebanyakan pelanggan dia orang ni adalah pelanggan lokal Malaysia. Orang Malaysia ni tak tahulah, dia suka WhatsApp tanya minta diskaun, nego-nego kan. Kalau pergi ke laman web, dia orang tak ada orang nak nak nego kan. Okay, so klik dekat setting ni. So ada satu, macam setiap orang akan ada link ni kan. So macam dia ada link pendek, link panjang. So you just, macam saya suka pakai link panjang ni kan. Link panjang, copy ni. Lepas tu, saya copy, paste. Okay, so dekat sini, dia terus macam customer dia mesej kan. Saya nak sewa kereta, berapa harga sewa kereta kan. So kita bagi link ni terus, customer boleh nampak kenderaan yang ada. Tapi itulah, kita masukkan je, motor ada, kereta ada kan. Tapi ni hanya katalog tuan-tuan. Ni hanya katalog. Alright. So kalau customer booking, customer boleh booking tapi tak boleh bayar. Okay, ada yang tanya kan. Jelas. Tuan, bulk agreement tu kalau kereta under individual dan kereta accident, ada problem tak untuk claim pada penyewa? Kalau penyewa tak nak tanggungjawab, macam mana boleh claim insurans tak? Dia kalau kereta tu accident, macam GM kita ada panel, you contact je panel kita, dia tolong settlekan lah. Tapi macam penyewa tu kan, kalau sebab apa, dalam agreement tu dah nyata dah kalau kereta accident apa tanggungjawab dia kan. So macam kita, customer dah setuju, dia dah sign, kalau dia tak nak bayar, tu yang masuk debt collector tu, debt collector, lepas tu CTOS, blacklist tu semua kan. Dia kalau ni nak lawan, memang sebab tu saya cakap, bila you nak bagi sewa, you kena ingat lah, bukan semua orang boleh jadi pelanggan you. Kan? Kalau customer tu tak nak bayar, maknanya you sewa kereta dekat orang yang salah. Faham tak? So, macam mana nak dapatkan pelanggan yang betul? Pada saya lah, pelanggan yang bagus, dia macam, dia ni pelancong, berkeluarga, apa, syarikat-syarikat corporate, government. Yang tu yang yang kira macam golden punya customer lah kan. Alright. So macam mana nak dapat pelanggan international? Macam saya kan, saya dapat pelanggan, first kali masa tahun 2006, saya start sewa kereta dekat student. Daripada student tu, dia start promote, dia orang recommend dekat family, kawan-kawan. So daripada family kawan-kawan dia tu, saya start, dia orang start promote dekat company-company dia orang. Daripada company-company tu, dia orang start promote dekat company-company kawan dia orang lah. So dekat situ, macam saya pun, saya banyak invest kepada laman web lah. Macam saya buat laman web, ada company daripada luar negara kan. Actually dekat luar negara tu, dia ada satu macam OTA, Online Travel Agent. Online travel agent. So dia orang ni memang cari ada tak company-company car rental yang boleh support dia orang punya customer. So tahun 2013 ada satu company daripada Ireland, dia contact saya. Dia orang ni ada
banyak pelancong daripada luar negara nak datang Malaysia. Masalah dia orang tidak ada satu company yang boleh handle customer dia satu Malaysia. Dia orang biasalah bagi dekat company-company yang besar kan, tapi macam feedback tu memang very bad lah, very bad service kan. So dia contact saya, dia kata boleh tak you try provide service kan. So masa tu saya start buat program rakan niaga tahun 2011 tau, 2011 2012 kan. So saya buat licensing lah masa tu kan. So kita ada lah rakan niaga setiap negeri kan. So bila company tu contact saya, so kita pun okay, bagi harga ejen, dia orang promote, dapat customer, kita pun agih lah booking tu dekat rakan niaga. Tapi mula-mula tu pun kita pun banyak buat silap. Memang customer complain, dia orang complain, kita improve, improve, improve. Sampailah saya punya company tu dapat rating 5 star dekat dia orang punya company kan. So macam dia orang memang customer banyak, bila dia orang masuk laman web company dia orang ni, dia akan pilih company saya sebab apa, rating tinggi kan. So 2013 saya dapat pelancong daripada luar negara. Nampak tak? Saya start 2006 kan. 2006 mula daripada student, family student, orang awam, syarikat, pak pergi ke pelancong. Dia ambil masa tuan-tuan. Alright. So kenapa company ini pilih? Sebab apa, saya masa tu saya dah ada banyak network dah. Saya membina network. Kalau you seorang-seorang memang susah sikit lah. Lepas tu macam customer ni yang daripada pelancong luar negara, dia dah guna servis kita kan. Dia balik, dia orang ni pula, dia orang ada group lah. Ada group WhatsApp, ada group Facebook kan. You all datang Malaysia, you sewa kereta dengan GoGrammatic. Sebab apa, saya selalu dapat email. Saya ni, dia email, saya punya kawan pernah datang Malaysia, pernah sewa kereta dengan GoGrammatic. So saya dapat info ni daripada group WhatsApp, daripada Facebook group dia orang apa semua. So nampak. So bagi good service. Lepas tu dia orang balik, dia orang happy, dia orang datang lagi, dia akan recommend. So benda tu yang mulut ke mulut, faham tak? Faham tak Dina? Dia ambil masa. Kalau jadi apa-apa, kereta boleh declare kereta sewa, boleh ke claim, boleh. P2P insurance macam mana tuan? Ada tak case customer curi spare part? Kalau customer tu curi spare part, memang you bagi sewa kat dekat pelanggan yang salah lah. Faham tak? Sebab tu branding tu penting. Branding tu penting. Itu you janganlah, you jangan kereta sewa murah. Murah, murah, murah. You do promote, you do position murah-murah, memang you akan jadi bangsa lah. So sebab tu saya pesan dekat tim saya, jangan kau duk iklan, servis apa, duk promote kereta sewa murah. Kita kalau nak lawan ni, kita lawan kualiti. Kereta sewa nombor satu. Kereta sewa mantul. Kereta sewa terbaik. Kereta sewa TikTok. Kita lawan servis. Jangan lawan harga. Faham tak? Ada lagi ke yang dengar ni? Test tau. Makin kurang ni. Okay. So yang ni saya punya, saya nak tunjuk sistem direct link. Okay, contohnya customer dia dah tengok apa semua kan. Dia tengok apa semua. Okay, dia booking. Dia booking, contoh dia klik lah, dia klik KLIA, Sepang. Lepas tu dia nak pakai bila? Dia nak pakai hari ni 3 kan. Let's say lah dia nak pakai esok 3 hari, search. So Azia 3 hari, sistem terus bagi 130 kali dengan 3 hari 390. Tapi sebenarnya kalau you customer minta discount, you boleh bagi discount tau. Dia discount dia ada code lah. Dia ada code, contohnya you nak bagi discount satu hari RM10 kan. You letak MYR RM30, redeem. Sistem dia akan terus bagi discount lah. Lepas tu yang ni dia ada add on lah, asset protection. Yang ni nanti kalau you masuk, saya akan terangkan lah. Saya go through ya cepat-cepat lah. And then customer kena baca time and condition. And then macam ni saya nak testing booking je. Saya letak test. Lepas tu agree. And then payment tu dia boleh pilih lah, nak bayar pakai PayPal ke ataupun bank transfer. Okay, kalau dia pakai bank transfer, pilih kat sini, submit, dah. Dia macam tu je. Customer boleh pilih kereta, boleh booking, tapi tak boleh bayar. So saya, kalau macam booking tu melalui link saya, saya akan dapat email. Okay, saya tunjuk lah macam mana saya dapat email. Saya buka saya punya email. Okay, ni email saya sebagai pelanggan kan. So macam ni, dia customer dia dapat detail, dia tulis waiting for confirmation. Tapi dia tak boleh buat apa pun, dia tak boleh bayar. So saya pula, saya buka satu lagi email saya sebagai Jam Hub.
Ni kalau ditulis distribution ni, ini adalah email saya sebagai Jamhub lah. So dekat sini tuan-tuan, dia ada satu button lah. Click here. Okay, dia ada dua ni. Accept ataupun decline. So kalau macam booking tu saya ada kereta, saya accept lah. Tapi kalau macam saya dapat booking tapi saya tak ada kereta tu. So dekat sini lah kena manual lah kan. Kena manual. So kita ada sediakan, ya. Saya buka okay, saya buka saya punya okay, ni. Saya buka. Okay. So dekat sini ada macam kita ada sediakan grup Telegram lah. Tapi dalam ni ada berapa? 1,375 orang. So dia orang ni bila dia dapat booking, dia orang akan post kat sini lah. Dia akan post apa. So owner dia akan PM lah. Nampak tak booking ni? Dan macam saya cakap lah, kebanyakannya 90% booking adalah offline. Jarang lah dia orang ni. Sebab apa? Dia orang ni market dia orang adalah local. Local pelanggan. Okay, kalau macam saya dapat booking kan. So saya post lah booking tu. Saya screenshot ke, saya copy kan. Saya post kat sini. So owner kereta, macam sebab apa? Booking ni you kena respon dalam masa 6 jam. So kalau macam you tanya 6 jam tak ada, maknanya consider not available lah. Sebab apa customer tak boleh bayar. Faham tak? Okay, so alamak. Ya, saya nak just tak masuk. Okay, so katakanlah macam saya dah tanya, kereta ada kan? Kereta ada, lepas tu saya pergi dekat laman web, okay, accept. Kalau tanya ada kereta, accept. Tapi kalau dah tanya semua, tak ada, decline je lah. Mana decline tu, customer akan dapat notification, kereta tak ada, dia tak boleh bayar. Alright, so let's say lah, accept. Accept and then dekat sini. Saya minum. So far okay tak? Dekat sini ramai yang sangkut ni tak reti pakai lah apa semua tu yang. Tapi sebenarnya kalau you boleh boleh ambil booking offline pun dah okay dah. Okay, so dekat sini macam okay, so customer dia akan dapat satu email. Saya buka email kan. Email. Okay, ni booking ni. So customer boleh bayar. So bayar macam tadi customer dah pilih dia nak bayar pakai bank transfer lah. Dia pilih ada klik sini. Dia bayarlah dekat bank. So duit ni akan masuk ke JM. JM akan ambil 1%. Sebab apa ni direct link. Alright. Okay. Katakanlah macam you dapat booking melalui direct link. Lepas tu you nak you tak ada kereta. You nak pass dekat JM Hub lain kan. So sebenarnya you boleh pass secara online. So saya tunjuk lah. Macam ni kan. So you click dekat booking ni. Dan you hanya boleh, kita panggil pass job lah. You hanya boleh pass job bila booking ni dah bertukar jadi invoice. So dekat sini ada satu button, pass job ada IS. IS ni independent supplier lah kan. So you masuklah email supplier tu. Okay, contohnya saya masuk sini. Saya masuk, biasa siapa lah. Try tengok. Set take over. Fail. Boleh. Pass. Okay, sekali lagi. Saya pakai kat sini lah. Sebab apa saya kena dapatkan email JM Hub tu lah. Okay, success. Booking take over to account. So, direct link ni you boleh bagi dekat pelanggan, pelanggan boleh booking. Kalau you ada kereta you boleh accept, kalau you tak ada kereta you accept, you ambil email Jam Hub tu and then you boleh pass job, pass ke siapa-siapa. So sistem ni you boleh ambil booking seluruh Malaysia. Saya create benda ni sebab apa? Dulu kereta saya hilang kan, saya nak elakkan dapat customer yang bermasalah, saya create sistem ni lah. Okay, so itu direct link. Yang kedua adalah walk-in lah. Walk-in saya nak tunjuk. So walk-in ni just masukkan email you sebagai user. And then pilih lah nama you kan. Okay, sekejap saya baca komen dulu.
P2P insurance ni kalau saya bagi link video boleh tak? Sebab apa benda ni dah ada video kat YouTube. You tengok video dekat sini boleh tak? Siapa tanya tu? Faiz. Boleh, nanti you copy tu, you tengok je video kat YouTube. Ada tak, ada ni dah baca, discount akan tolak dari commission agent ni tuan. Macam kalau direct link tu discount, let's say lah macam harga tu RM100 kan, you bagi discount RM10. So dapat RM90, GM ambil 1% je. Lepas tu balance RM99 tu you punya, and then kalau you nak pass ke pass job kepada apa GM Hub lain, GM Hub tu dia ada harga agent lah, biasanya 30% ke atas lah. Tapi kalau you bagi diskaun banyak dekat pelanggan, so you punya komisen tu makin rendah lah. Faham tak? Tuan, macam mana pula kalau untuk kita pajak kereta dan orang uruskan kereta kita? So kalau macam pajak, GM tak ambil kereta pajak tau. Ataupun kalau you nak pajak, kalau you nak baca lah, saya tulis lah. Macam nak cerita ni panjang pula. You baca, saya ada buat, saya ada tulis artikel ke sini. Macam macam you baca tengok lah. Kalau macam GM lah, kalau macam you ada kereta nak pajak, so you just bagi detail dekat saya. Saya tanya dekat saya punya group. Team saya yang berminat, dia akan contact owner lah. Alright. Tapi macam untuk pajak sekarang ni, setiap kereta saya charge RM100. Sebab apa? Dulu saya tak charge apa-apa. Lepas tu bila saya dah tolong cari pemajak kan, lepas tu saya punya team pun dah contact owner pun semua, dah setuju pun semua. Time nak ambil kereta, tiba-tiba owner tak jadi. Dia sidai kita orang. So buang masa. Maknanya dia just nak survey-survey lah kan. So saya cakap, malas aku nak urus benda ni kan. Kita dah kita nak tolong owner kan. Lepas tu dia sidai kita kan. So start daripada beberapa minggu lepas, siapa yang nak pajak, saya kena bayar RM100. Bayar, saya dapatkan detail, saya tanya saya punya team. Team saya pun saya bagi yang trusted lah. Sebab tu dia orang kena declare dia punya sale. Kalau dia orang senyap tak declare sale kan, saya pun goyang juga nak bagi. So dia orang berminat, saya check dia orang memang ada hantar report. So saya akan bagi detail kereta tu dengan owner. Saya punya team akan contact owner, bincang. Okay, setuju. Duit RM100 tu dia akan refund balik selepas kontrak habis. Lebih kurang macam tu lah. Right. Okay, so yang ni walk-in booking. So kita dah pilih kereta tadi. Kita first kali bukan pilih kereta. Masukkan location dulu. Contohnya nak sewa kereta dekat KLIA kan. KLIA Sepang. Pakai kereta esok. Let's say lah 3 hari. Okay, lepas tu dekat sini terus klik GM provide ni. So dia akan senarai semua kereta yang ada kat sistem lah. Contohnya customer nak, kalau macam you ada Beza kan. Beza 160 ni. Beza. Okay. So Beza ni harga dia 3 hari 480. Tapi kalau macam you nak bagi, let's say lah you nak bagi harga 130 satu hari kan. Ni special customer kan. 130 kali dengan berapa hari? 3 hari. 3 hari. 350. Maknanya you nak bagi diskaun RM30 sehari kali dengan 3, RM90. You letak je RM90. So daripada harga RM40 tu, redeem, dia akan jadi harga RM390. Kan? Yang ni, kalau you nak sewa sehari RM1 pun boleh. Kan? You ni 3 hari kan? RM480 tolak RM3. You nak bagi diskaun RM477. Letak RM477. Yang ni diskaun ni suka hati you. You redeem. RM3, 3 hari. Suka hati you. So, the system ni, you yang tentukan harga. HQ memang harga keras lah. Harga publish. Kan? Sebab apa saya nak team saya ni yang buat sale. Kan? You nak sewa RM1 sehari boleh, RM2 sehari, RM10 terpulang pada you. Tapi kereta you sendiri lah. Janganlah pergi sewa kereta orang. Faham tak? Okay, let's say lah kita remove ni, kita nak bagi discount RM100. Letak 100, redeem. RM380, continue. Okay, so yang ni pun just letak testing. Yang ni sistem ni boleh testing je. Tak ada masalah. Dia hanya untuk proses booking je. Okay, yang payment ni abaikan tapi pilih lah payment ni, Maybank ni kan. Untuk walk-in booking, customer bayar kat you tau. Sebab apa walk-in, customer datang jumpa you, bayar kat you. Tak payah bayar ke HQ. So, tapi yang ni you kena upload lah slip payment kan. Okay. Contoh, slip payment. Lepas tu, upload. Confirm.
So saya punya team yang lama-lama dia memang suka pakai ni sebab apa dia orang tak nak ada borang sewa yang kertas tu. Okay, so siap sini, you klik sini, rental agreement ni. You masuk ada detail customer, nombor telefon dia berapa kan. Nombor telefon dia berapa, IC, driving license dia, bila expired, dia punya driving license punya gambar. Masukkan, continue. Okay, lepas tu kereta nombor plate berapa, group apa, group B kan. Group, kalau group tu you tengok dekat gambar kereta. So make sure lah spare tayar ada, tool semua ada, rim cover semua ada, radio CD function, seat tak ada koyak apa semua kan. Continue, lepas tu mileage dia letak lah berapa mileage kereta tu sebelum keluar kan. So minyak kalau boleh full to full lah. Lepas tu continue, and then security deposit. So let's say lah nak letak security deposit RM300. Remark ni you tulis lah apa-apa syarat-syarat tambahan lah. Tu click finish. So dekat sini kalau you pakai handphone, you boleh sign tau. Tapi macam saya punya team, biasanya dia orang buat dulu. Dia orang terus click finish. So sistem ni dia terus akan keluarkan borang sewa dalam bentuk PDF. So yang ni you save dekat you punya handphone. Lepas tu masa customer nak ambil kereta kan, you serah kereta, customer check kereta, okay. Kereta okay, buka handphone, customer sign dekat handphone je. Ha, kan? So very simple. Memang, and then benda tu you save lah. You save lah. So tak adalah perlu file yang banyak-banyak. Faham tak yang sistem ni? Eh, ada lagi ni. 43 orang lah. Alright. So, okay. So, dekat sini settle. Habis. Okay. So, saya dah tunjuk lah. Sistem, yang sistem ni video tutorial ada, e-book ada kan, and then nota semua ada. Kalau you daftar apa semua, you masuk memang you boleh tengok lah, pelan-pelan belajar kan. So habis yang part saya, direct link saya dah cerita, walk-in dah cerita, pass job dah cerita, digital rental agreement pun dah cerita. Okay, cara pemasaran. Cara pemasaran ni secara umum lah. Yang pertama, konsisten iklan dekat semua platform media sosial. Konsisten iklan dekat Facebook group setempat, daftar Google My Business dan kumpul review, kerjasama dengan hotel dan bengkel kenderaan, daftar host Trevo, KEZCA, Wahdah, GoGreenMatrix. So macam host-host ni, macam platform ni, dia orang ni macam agent je kan, you register je, dapat alhamdulillah, tak dapat tak apa kan. Lepas tu you boleh juga offer harga agent kepada pengusaha kereta sewa persendirian. Lepas tu you boleh buat iklan berbayar. Tapi kalau you nak buat iklan berbayar ni, you kena ada laman web lah. Lepas tu make sure bagi servis yang bagus, and then kumpul testimonial lah untuk tarik lebih banyak pelanggan. Ni dia marketing dia. And then kawalan risiko, pastikan pelanggan umur 23 ke 65 tahun. So saya tak berapa recommend untuk you sewa dekat student lah. Okay. Kalau lesen P tu better jangan lah. Alright. Pelanggan ada kerja tetap ataupun perniagaan yang jelas. Semak maklumat pelanggan. Macam GoGreenMatrix ni kita ada sistem PSS. Pelanggan tempatan minta bil elektrik, bil air, bil elektrik atau bukti alamat rumah. Lepas tu wajib ada perjanjian sewa. Wajib pasang GPS tracker, pembayaran secara online banking atau kad kredit saja. Kalau boleh, you belilah insurans P2P Alliance. Kereta kemalangan macam GreenMatrix ni kita ada panel lah untuk diorang tolong uruskan. And then kalau macam customer ni dah bagi rosak, accident, ada penalty pun semua tak nak bayar, you contact je kita punya debt collector, dia tolong kutipkan lah. Alright, ni sistem PSS, tapi saya tutup lah, saya tutup maklumat diorang tu. So kita dapat tengok lah, dia macam customer ni kan, ada rekod curi kereta, lepas tu rekod dadah, tipu. So, benda ni yang protect, tapi saya tak boleh lah cerita kat luar benda ni kan. Benda ni lah yang protect saya punya team supaya dia orang tak terkena. Tapi yang ni, satu nama RM1 kita cas, dan kalau nama tu tak ada dalam database, dia ambil masa 24 jam. Faham tak? Semua senyap ni. Ada lagi berapa orang ni? 45 orang. Faham tak? Okay. Faham. Alright. Faham. So sebenarnya benda ni tuan-tuan, yang ni lah yang dulu siapa yang nak guna sistem ni, saya charge RM10,000. Lepas tu every month kena bayar RM300. Tapi lepas COVID kan, staff saya pun dah berhenti, saya pun jatuh kan. Lepas tu saya tengok ramai orang nak bangkit balik kan. Benda dah ada, pakailah. Kan?
Charge RM RM1 tu dalam tu dalam termasuk 300 ke lain charge. Ni lain tuan. RM300 tu untuk membership je. Yang ni sebab apa? Yang ni pun saya bayar ni, bayar dekat pihak ketiga. Saya charge tu supaya kalau saya bagi free kan. Kalau saya bagi free je, kalau sekali dia bagi 1000 nama mampus lah saya punya apa company yang buat tu kan. So kita charge lah satu nama RM1. Tapi kalau you nak cepat, yang sebetulnya kalau you nak cepat, dia orang charge RM10 lah satu nama. Nah, yang ni sebab apa kita buat benda ni, nak bantu kita punya rakan niaga lah supaya dia orang boleh tapis dulu pelanggan lah. Okey tak Azran? RM1 satu nama. Okay, so next. Yang ni saya kongsi sedikit lah. Tadi ada tanya pasal lesen apa semua kan. Saya kongsi lah pengalaman ni. Cerita betul. Saya bukan nak suruh you langgar peraturan ke nak menyalahi undang-undang. Tapi kita ni kalau boleh lah. Kalau boleh kita nak follow peraturan. Tapi benda tu tidak mudah tuan-tuan. Tuan, Google My Business tu contoh if dah banyak review dan kita tukar location business, adakah review tu akan hilang atau tak? Dia tak hilang. Saya pernah macam saya punya Google My Business, saya tukar kan. Okay je. Tapi sekarang ni Google dia strict tau. Kalau you nak tukar-tukar kan, macam dia minta video kan, video apa semua. So kalau you tak boleh bagi, dia akan suspend lah you punya account tu. Faham tak? Saya punya team pun ada kena suspend lah account kan. Kadang-kadang dia orang upload apa gambar tu yang dah banyak sangat orang load, Google pun boleh boleh suspend account tu. Alright, ni pengalaman saya selama 17 tahun. Actually 2006 sampai 2015 adalah zaman paling menguntungkan. Masa ni saya buat cowboy tuan-tuan. Alright. And then 2015 saya dapat lesen Motech, lesen daripada Kementerian Pelancongan. Bila saya start buat tu je, dia datang lah. Masa tu lah tahun 2015, GST diperkenalkan. Bila GST diperkenalkan, saya masa tu ada banyak rakan niaga. So rakan niaga pun bila ada GST, dia orang tarik diri lah. Sebab apa? Tak pasal-pasal dia orang kena tanggung 6% lah. Lepas tu saya pula kena cas dia orang 6% lah. Dulu sebelum GST, dia orang jadi rakan niaga saya. Dia orang dapat buat sale. Saya ambil 2.5% je. Tapi bila GST, dia orang macam kita kena bayar 6%. Lepas tu macam company saya pun dah jadi kerja kan, nak kena buat tax invoice, nak kena check payment apa semua kan. So saya pun dah tak boleh nak ambil 2.5%. Nak kena bayar gaji pekerja, nak bayar sistem apa semua. So bincang-bincang-bincang saya kena charge dia orang ni 6%. So GST 6%, saya pula kena ambil 6% nak bayar gaji pekerja tu. Dah 12%. 12% dia orang, kalau let's say lah dia orang sewa RM100. Tolak 12% tinggal lagi RM78. So dia kata buat apa? Jap. RM100 tolak 12%. RM88. So dia kata buat apa aku nak join under GM? Baik aku buat sendiri. Tak payah bayar GST, duit pun cepat. So dia orang keluar. So sebenarnya GST tu menjahanamkan company saya. Macam mana nak buat lesen motek? Nak buat lesen motek tu kalau you ada RM250,000, RM300 boleh? RM300,000. Ada tak Khairul? Dia, you kena daftar syarikat Sdn Bhd. Syarikat tu you kena ada modal berbayar RM200,000. You kena ada office. Lepas tu you kena mohon. Dapat. You kena lesen mohon daripada APAT. Kena beli kereta under company. And then kereta tu pula dia punya insurance dia 10% daripada harga kereta. So benda tu bukannya untuk rakyat marhin tuan-tuan. Dia tu syarat tu untuk orang kayangan. Tuan, saya dah ada lesen travel agent. Oh, dah ada. Bagus. Mampu. You mampu tak beli kereta yang ada lesen APAT apa semua tu? Sebab apa insurans mahal. Saya pernah 2015 saya dapat lesen. Saya mohon dapat permit. Saya mohon 10, dia bagi 1. Kereta saya ingat lagi masa tu saya beli Myvi kan. Myvi bulan-bulan saya kena bayar dekat bank 600. Saya beli insurans yang hire and drive tu. Myvi 5,500 tuan-tuan. Setahun. Dia punya insurans hire and drive. Saya beli under Zurich. You mampu tak? Kereta beli under company kan. Memang harga biasa. Loan 9 tahun, bulan-bulan kena bayar RM600 saya beli kat Sarawak. Lepas tu bila nak beli insurans tu, saya beli Zurich hire and drive. Insurans tu 5,500 setahun.
5,500 bahagi dengan 12 bulan. Sebulan saya kena spend untuk insurans tu saja RM458 campur RM600. So untuk kereta tu saja, untuk kereta sebulan saya kena spend RM1,058. Dan saya pula bukannya saya ada apa tender kerajaan ke sewa dengan syarikat JLC ke kan. Saya open market. So Myvi masa tu harga sewa paling tinggi RM1,600. Alright. Tak ada lesen motor boleh buat kereta sewa. Sekarang ni dia ada dia sebelum sebelum PKP kan, sebelum COVID kan, macam APART ni dia ada buat satu konsep tau. Proof of concept. So macam Trevo, pernah dengar tak Trevo? Trevo, Kezika, Wahdah, dia orang dapat macam special license lah daripada APART. Dia panggil proof of concept. So kalau you register under under platform dia orang tu, kereta you tu memang secara umumnya legal lah. Faham tak? Dia orang tengah test benda tu. So kalau kantoi pun semua, you cakap je lah, kereta you ni under that platform, memang lulus. Cuma kekurangan dia adalah, kalau macam you register under KZCAR, you kena bayar 7% lah daripada sale tu. Kalau macam Trevo, dia ambil 25%. Kalau Wahdah, saya tak pasti. Kalau sikit-sikit boleh lah. Kalau macam you banyak, 7% banyak. Oh, faham tak? So, okay, so, kena GST, rakan niaga tarik diri. Lepas tu, bila saya, bila GST, saya kena hire pekerja tau, pekerja yang uruskan akaun. So, bila kita dah ada pekerja ni, dulu saya ada pekerja kan. Tapi pekerja saya ni macam business partner lah, adik-beradik, family kan. So, tak payahlah kita nak pening kepala KWSP yang cowboy. Tapi bila buka company kan, dah ada kena bayar GST, dah ada apa staff-staff account apa semua kan. So kalau seorang dah bayar ke KWSP, confirm lah semua kena bayar kan. So saya dah lah tercekik dengan payment tu, payment ni apa semua, dengan rakan niaga lari apa semua. Lepas tu kena beban pula KWSP apa semua. So saya nampak masa tu saya dah start sangkut lah payment untuk KWSP kan. Lepas tu macam saya stress lah. Tiap-tiap hari pegawai KWSP mesej tanya, mana duit, mana duit. Dan cakap, eh tuan, saya tengah hatur ni payment ni kan. Kita tengah struggle ni kan. Oh, macam pegawai KWSP kan. Kita tak peduli. You dah declare you punya staff banyak ni. Tiap-tiap bulan you kena bayar. Kalau you tak bayar, kita akan hantar surat mahkamah. Cakap, eh, kalau saya bayar tuan KWSP ni, saya tak boleh bayar gaji pekerja. So, staff staff KWSP, KWSP cakap, tak apa, you tak bayar gaji pekerja pun tak apa. Janji you bayar kat kita tiap-tiap bulan. Uish. Dia sampai macam tu. Macam, biarlah pekerja tu tak ada gaji, tapi saya kena bayar dekat KWSP tiap-tiap bulan. Kalau saya tak bayar kat pekerja, memang confirm lah kena maki dengan pekerja kan. So, pening kepala tuan-tuan. Sebab tu saya cakap, bila kita nak legal ni, seolah-olah dia macam dia dah susun tau. Macam, kita bayar dia orang ni untuk merompak kita tau. Ini jujur lah. Jujur saya cakap kan, aku dulu aku cowboy memang memang tak ada nak pening kepala, tapi bila kita nak nak buat betul kan, dengan GST-nya, dengan KWSP-nya kan, lepas tu lepas tu saya LHDN, bila saya dah ada company pun semua, LHDN datang pula, LHDN datang, lepas tu dia orang datang check, oh ini you ada buat kesalahan ni. So salah ni semua ni payment ni tak boleh tolak cukai, kita charge penalty. So mula-mula dia charge saya RM230,000. Lepas tu saya merayu naik jadi RM270,000. Salah dokumentasi saja tuan-tuan. Dulu masa aku buat sinyal-sinyal relax kan. Bila aku nak buat betul-betul dia datang serang kan. Lepas tu belum cerita lagi Puspakom. Kita dah apa dah ada kereta yang ada permit pun semua, hantar Puspakom. Hantar kereta tu road tag mati tau. Lepas tu kita nak renew. Bila kita nak renew, kita kena hantar Puspakom. Hantar fail. Dia kata, okay, brake you ni ada masalah. Saya pun hantarlah dekat Pro 2. Saya beli Myvi masa tu lah. Hantar Pro 2, check. Pro 2 check, tak ada masalah. Hantar lagi, fail. Dia kata masalah brake. Pergi hantar Pro 2. Pro 2 tukar brake semua. Hantar lagi, fail. 6 kali, 6 bulan kereta tu tersadar. Sampai orang curi kereta, curi tayar kereta tu. Lala saya pun tak tahan. Apa benda ni? Apa masalah ni kan? So saya pun bising kan dekat Facebook Puspakom. Saya cakap,
Eh, korang ni nak aku bagi rasuah dulu ke baru aku kereta aku nak lulus? Ah, barulah dia punya pegawai integriti turun kan. Ah, cuba hey, nanti hantar kereta kontak pegawai ni. Ah, bila saya dah mengamuk tu baru lulus tuan-tuan. Rupanya nak duit. Nak duit. Faham tak tuan-tuan? So itu antara cabaran dia lah kan. So bila saya berjumpa dengan pekerja-pekerja yang syarikat-syarikat kereta sewa besar-besar ni, saya tanya macam mana korang handle lah benda ni kan. Sebab apa aku sebiji kereta ni pun letih lah nak handle kan. Korang ni ada beratus-ratus biji, macam mana korang handle dengan Puspacom? Nak tahu tak macam mana dia orang buat? Ada tak ni? Nak tahu tak macam mana? Ni betul ni, saya bukannya nak buka pekong ke nak salahkan siapa-siapa, ini real. Real kan? Macam mana dia orang buat? Macam company syarikat yang besar-besar ni kan, dia orang ni ada beratus-ratus biji kereta, beribu biji kereta. Macam mana dia orang boleh settlekan Puspacom ni? Saya yang sebiji kereta tu 6 bulan tak lulus. Kan? Hantar produa tak lulus. So rupa-rupanya saya jumpa pekerja dia ni, pekerja syarikat kereta sewa ni kan, dia cerita, "Eh Wahi, kita orang ni kereta banyak Wahi, mana ada masa hantar Puspacom?" Kan? So apa kita buat adalah kita hantar file sahaja, hantar file. Lepas tu pandai-pandai lah lulus lah. Sebenarnya kereta dia orang tu tak hantar Puspacom pun. Dia hantar file je. Hulur sikit, lulus. Sebenarnya kereta dia orang tu walaupun ada stiker Puspacom, sebenarnya tidak check pun. So benda tu melibatkan rasuah lah kan. So saya ni kalau boleh saya tak nak lah terlibat benda-benda itu. Tapi kalau you nak ke arah tu, you you terpaksa. Faham tak? Sebab tu dia orang tu kalau, "Oi, benda ni." Saya bila saya jumpa dengan pekerja dia, manager, "Oh, kita orang buat macam ni Wahi, kita orang tak hantar kereta. Kita hantar file je. Hantar file lulus, hantar file lulus." Maknanya kereta dia orang tu tak check pun. Korang ni rakyat marhin, bendul sangat, pembaris sangat, memang memang kena pijak lah. Faham tak? Saya tu yang saya kena pijak tu. Right. So you sewa kereta dia orang sebenarnya lagi bahaya tau. Lagi bahaya. Saya pun ada, saya punya team kan, dia dia ni pernah bekerja dengan syarikat kereta sewa yang ada lesen kan. Dia tiap-tiap hari kena maki dengan customer. Sebab apa? Customer cakap, "Eh, korang ni sewa kereta ke sewa besi buruk?" Ha, sebab apa? Kereta dia orang memang tak pernah servis, tak pernah hantar Puspacom. Dia orang dapat kelulusan tu sebab benda tu. Bawah meja. Ha, korang sewa lah kereta dekat dia orang kan. Bukannya saya nak salah, tapi memang betul. You try sewa tengok. Dan that's why company-company besar, dia tidak ada review. Dia tidak ada feedback. You cuba tengok. Ada tak feedback? Dia orang tak berani ambil review. Sebab apa? Memang backfire. Ha, itulah. Itulah apa, sisi gelap bisnes kereta sewa, tuan-tuan. Samalah dulu kereta institut memandu. Brake kereta memanjang fail. Ha, kan? Tapi saya tak salahkan siapa-siapa, benda ni common kan. You nak ikut jalan betul ataupun ikut jalan salah. Alright. And then bila saya cuba buat benda tu, ya Allah kan. Saya 9 tahun tu saya simpan duit banyak kan. Lepas tu bayar tu denda sana denda sini, habis duit saya, duit saya 9 tahun habis gone. Everything gone. You nak tak jadi macam saya, tuan-tuan? Lepas tu bila saya dah jatuh kan, saya, "Eh, aku serabut lah apa semua kan. Malas aku. Tak apalah, aku buat cowboy lah. Cowboy lah, buat senyap-senyap kan." Buat senyap-senyap. Kan? So, bisnes kereta sewa yang, bisnes sewa kenderaan yang sah bukannya mudah, tuan-tuan. Bukannya senang. Kecuali lah you ni anak apa, Tan Sri ke, anak siapa-siapa, orang kayangan ke, boleh lah. Kita rakyat marhin, sedar dirilah. Sini ada tak? Siapa kat sini rakyat marhin? Ada tak orang kayangan kat sini? Kalau rakyat marhin, cuba komen rakyat marhin. Kalau orang kayangan, komen rakyat, orang kayangan. Kita nak tahu kan. Ada ke? Ada tak kat sini? Ada tak orang kayangan? Rakyat marhin, kuli-kuli saja. Sedar dirilah korang ni kan. Sedar diri, tak payah. Saya orang susah tuan. Sedar dirilah, tak payahlah pasal nak fikir semua tu. Buat cowboy. Kalau kena, bayar denda je lah kan. The best part lah. Baru ni pun saya jumpa siapa lah. Saya tak ada seorang lah. Dia buat van. Van. Van tak ada lesen, tak ada permit kan. Macam mana korang buat benda ni? Orang yang penguatkuasa pun, dia orang pun sama-sama buat. Ya Rabbi, kata. Tepuk dahi saya kan.
Faham tak? Mahal tuan, Kais Kais bulan makan minggu, tuan Kais lagi. Ha kan, sedari lah, kita sedari. Kan? So bisnes ni dia ada banyak sisi gelap tau. Banyak orang tak tahu. Oh, kan? Kereta sewa kena ada lesen apa semua. Ha, kau buat lah. Memang kena pijak lah. Alright. Tapi tak ada masalah. Kalau boleh kita cuba follow. And then kalau macam you berniaga apa semua. Tak kisahlah you buat cowboy ke betul ke kan. Untuk perniagaan tu kalau boleh you simpan dalam emas fizikal kan. Macam saya dulu kan. Saya beli rumah lah. Kalau saya boleh patah balik kan. Buat kereta sewa untung aku beli emas, beli emas. Kalau saya boleh simpan 10 kilo steady ya sekarang ni kan. And then in the same time lah, bina sumber pendapatan lain sebagai persediaan. So carilah bisnes yang modal kecil kan, tak ada risiko, tak perlu pekerja, sah, ada sistem, boleh diwariskan lah. So terpulang, you carilah bisnes-bisnes. Tapi saya rasa semua bisnes ada masalah, ada risiko, ada cabaran. Tak semua benda senang. Kan? Kalau you takut kereta sewa, risiko, you buatlah bisnes yang tak ada risiko. Jual produk ke jadi ejen kan. Tapi tak senang juga. Betul tak? Tak ada benda yang senang. Tapi kalau you usaha, insyaAllah boleh kan. Alright. Okay, ini yang saya nak offer lah. Kalau macam you berminat lah. Nak macam ada orang lah dia, Cik Wahid boleh tak ajar saya? Saya sebenarnya saya tidak ada buat personal coaching, jumpa orang apa semua. Banyak orang nak jumpa saya. Memang saya tak layan. Tapi kalau ada orang nak belajar, so saya buat satu program personal coaching 3 bulan. So siapa yang daftar, dia masuk dalam grup WhatsApp and then dia ada 3 slot personal coaching online, offline. And then kalau you nak dokumen sewa, saya boleh bagi. Template lah kan. Tempoh 3 bulan, saya charge RM1,000 untuk 3 bulan untuk 2 orang. Maknanya kalau you pasangan ke ada partner ke, boleh share. And then personal coaching tu you nak jumpa saya depan-depan, saya hanya free Isnin, Selasa, Sabtu, Ahad. Itu je saya free. So you boleh datang jumpa saya 2 jam spend, ataupun kalau you jauh boleh Zoom kan. And then cuma satu satu bulan tu saya boleh ambil 10 orang je lah. Alright. Kalau you berminat, you boleh ambil nombor saya ni. Tapi saya tak berasa kan. Alright. Yang kedua, kalau you nak join Rakan Niaga Go Grammatic yang RM100, yang RM300 lah, you boleh join yang ni. So apa yang you dapat lah. So first sekali you dapat sistem laman web kan, yang saya tunjuk tadi. Lepas tu group support, WhatsApp, Telegram bernilai RM1,000. Sokongan latihan selama 12 bulan bernilai RM1,000. Pakej dokumen sewa digital bernilai RM1,000. 1,000 bahan pemasaran bernilai RM1,000. Sistem semakan rekod pelanggan bernilai RM5,000 setahun. Kemudahan sitos bernilai RM6,000 setahun. Khidmat pengutip hutang berlesen. So dengan RM300 ni you dah boleh run. Tapi you janganlah cakap saya bagi lesen. Saya hanya platform saja. Saya menyediakan back end untuk you run kereta sewa. Tapi kalau you nak apply lesen, terpulang pada you. Ada je team saya apply lesen. Ha, kan? Kalau you ada duit, boleh. You run RM300 setahun untuk 2 orang. Kalau macam booking HQ, kita ambil 20%. Kalau you dapat pelanggan, kita ambil 1%. Kalau pasangan 1K. Kalau yang personal coaching tu, pasangan 1K. Mana 1,000 saja untuk 2 orang. Alright. So kalau you nak join, kalau you nak join yang personal coaching tu, you boleh message saya. Nanti saya bagi form. Kalau you nak join yang RM300 ni, you boleh screenshot ni, you boleh daftar lah. You daftar sebelum hari Ahad, 5 hari bulan Mei 2024, 6 hari bulan pukul 9 malam ada coaching lah. Coaching tu dia more detail lagi pasal sistem pun semua. Okay, you screenshot lah, you screenshot ni. Kalau ada apa-apa, tapi saya tak paksa lah. Habis saya punya sesi. Ada tak soalan yang saya tak jawab lagi? Pukul apa dah sekarang ni? Alamak, saya start pukul 9, 10. Ui, dekat 2 jam. Tuan, ada income statement juga ke if nak beli rumah baru, kereta, boleh guna income dari commission kereta sewa? You kena buat company you sendiri lah. You buka daftar USSM. You buka, buka current account. You pakai yang tu. Okey, maksud kalau personal coaching terus auto daftar 3 tak? Personal coaching tu yang personal coaching lain. Kalau you nak dua-dua, personal coaching 1,000, yang GM Hub 300. 1,300 lah kalau dua-dua. Sebab apa, ada yang tak nak join saya kan? Ada yang tak nak join. So dia masuk personal coaching, saya boleh ajar lah. Cuma dokumen tu saya tak bagilah yang saya punya.
Saya bagi yang template yang dulu saya punya kan. So boleh pakai yang tu. Tapi kalau you nak mudah senang kan, you masuk dua-dua lah, you masuk dua-dua. Tapi kalau you masuk yang RM300 pun, cuma RM300 tidak ada jumpa lah, jumpa face to face apa semua kan. Sebab apa, saya banyak sangat orang nak jumpa kan. So saya fokus kalau yang betul-betul tak faham nak datang jumpa tu, saya buat personal coaching. Faham tak? Lepas ni ada lagi ke buka untuk pendaftaran Yamaha kalau tak join sesi yang ni? Pendaftaran tu saya buka je setiap sepanjang masa buka, cuma coaching tu saya buat hari Isnin 9 malam. Bos beli kereta 3 4 biji kena ada SSM dia. Bagus you ada SSM. Dia sebenarnya kalau you nak buat lah, kalau you, benda ni you nak long term, satu you buka PLT, PLT perkongsian liability terhad. Kan yang ni you buka, customer bayar dekat this company. Company ni bayar dekat SSM you. So yang SSM ni yang buat loan. Kenapa macam ni? Sebab kalau you pakai SSM biasa, kalau you meninggal, company tu meninggal. Kan? Tak boleh nak continue. So kalau you buat PLT, kalau you meninggal, company tu stay. Jadi kalau macam ada masalah ke, customer nak saman, pak dia saman PLT-nya. Masalah tutup lah company, buka company baru. So yang PLT ni untuk protect you. PLT tu kos dia RM900 je. Tak payah pergi Sdn Bhd. PLT dua orang boleh. Sewakan kereta adik-beradik, ada isu tak adik-beradik, tak ada masalah. Dia macam Sdn Bhd lah. You boleh Google je yang PLT kan. Saya bukannya pandai sangat, tapi PLT, kalau saya lah, kalau saya buka PLT, and then belakang you tu adalah SSM biasa lah. So yang beli kereta SSM ni, yang PLT ni yang deran. Tapi kekurangan PLT, dia tak boleh nak buat loan. PLT ni masalah dia tak boleh buat loan lah. PLT boleh? Boleh. Kalau enterprise, RM300 terus dapat, RM300 terus dapat sistem. Ada lagi tak nak tanya soalan? Habis lah saya punya slide. Mana lah saya punya. Okay. Ada group support? Ada kan? Ada. Group support, Telegram semua ada. Okay. Oh, ada soalan. Kalau tak faham nak tanya kat mana, kita ada sediakan group. Group WhatsApp. Tanya saya direct pun boleh. Tapi sebenarnya sebelum you tanya tu, saya dah sediakan nota lah. Nota apa semua. You baca dulu nota. Kalau dalam nota tu tak ada, baru you tanya saya. Kalau kena saman JPJ atau trafik, macam mana nak minta penyewa bayar? Saman pun lambat sampai. Macam mana nak minta penyewa masa tu bayar? Kalau customer tu ada duit, dia bayar tu kan. Tapi kalau you sewa dekat customer tak ada duit, memang macam-macam. Tapi itulah. Baru ni lah. Baru ni. Baru ni saya punya team terkena lah kan. Sebenarnya dia ada cara jahat, ada cara baik. Ada cara yang tidak ganas lah. Macam baru ni saya dah lama tak buat benda tu kan. Kita buat memang. Nak dengar cerita tak? Macam mana kita buat benda ni kan. Tapi yang ni kes customer sewa motor. Lepas tu dia tak pulangkan motor tu. Sebenarnya dulu saya rajin nak buat benda ni. Tapi dah lama tak buat kan. Dan saya nak try lah. Okay. So saya cerita lah. Macam customer ni, dia sewa motor. Lepas tu dia sewa sebulan. Lepas sebulan, patutnya motor tu dipulangkan. Tapi lepas masa nak pulang tu, saya punya team contact customer tu, call tak angkat. Bukan. Memang nombor tu tak boleh nak call lah. Macam dia dah buang dah nombor tu kan. So saya punya team ke, tak, memang tak dapat kesan lah customer tu. Okay, motor pula tak boleh, tak pasang GPS tracker. Motor murah kan. So dia pun duk bising dalam group pun semua. Lepas tu dia post gambar customer tu, IC pun semua. Saya cakap, boleh tak aku post benda ni dekat Facebook kan. So saya buat story lah. Customer ni, kita tak cakap dia curi motor. Dia kata, saya tulis, sewa motor tapi tak pulangkan. So yang tempah ni isteri dia, nombor apa nama, tapi nombor IC saya tak tunjuk lah, saya tutup. Alamat dia dekat sini. Lepas tu laki dia, silap saya punya team, laki dia tu dia tak bagi IC tau, dia hanya bagi bil elektrik. Bil elektrik tu bukan dia punya, rumah sewa punya. So saya letaklah nama nama owner rumah sewa tu, alamat. Sebab apa kita tak tahu laki tu siapa, yang tempah perempuan, yang ambil motor lelaki. So kita tak tahu laki tu siapa kan.
Tapi kita just ambil je detail tu and then saya post dekat saya punya media sosial. Sambil-sambil post tu saya pun promote lah saya punya servis kawan saya nak sewa motor, contact ni kan. So saya post, posting tu viral tau. Viral. Dalam hari yang sama, penyewa tu telefon balik owner. Telefon kata dia nak pulangkan balik motor sebab apa, dia dah malu dah. Family dia semua serang ni. Apa ni kau ni buat malu family pun semua. Sewa motor tak bayar kan. So pelanggan ni telefon, serah balik motor, dapat balik kan. So itu cara jahat lah. Sebenarnya dia minta elok-elok dah tapi customer tu buat dia. So macam kes saman apa semua ni. Minta elok-elok kalau tak bayar juga. Sebenarnya you boleh buat cara jahat lah. Apalah ni lain, apa siapa tadi? Apalah Tuan Amin ni sewa sewa kereta dengan saya kan. Kita dah minta elok-elok kan. RM300 je pun tak bayar. Letak IC dia pun semua dekat media sosial kan. Share dekat dia kan. Kalau you you nak, kalau you you nak tak orang viralkan you? Dah minta elok-elok kan. Buat dek je kan. Tiba-tiba orang viralkan you Amin. You nak tak? You nak bayar ke tak? Sebab apa? Kita ni buat marketing elok-elok. Orang tak nampak. Tapi kalau kita buat marketing apa bad apa bukan bad marketing lah kan, ada orang good marketing, marketing suci, ada yang bad marketing. Kadang-kadang bad marketing ni lagi viral daripada yang good marketing. Ada guru support, maksud saya nak trap penyewa penyembak saman tu. So you kena, tapi itulah macam kalau tak dapat detect sangat nak buat macam mana kan. Saya tak ada pengalaman kena tipu 600 tak bayar, takut pula nak viralkan. Kak Yati tu tadi dia masuk 300 je ke atau dia ada buat, dia memang RM300. RM300 you boleh dah, dah. Cuma yang yang personal coaching tu untuk orang yang pada saya lah memang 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 slow sangat lah, macam email tak reti, itu tak reti lah. Yang tu yang tu memang kena personal coaching lah. Sebab apa, saya kena tengok lah apa masalah dia. Tapi kalau you pandai IT pun semua, you masuk RM300 dah boleh dah. Ada orang lah apa nak login ni tak reti pun semua, banyak benda. So kalau nak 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 saya ajar depan-depan lah, kena masuk personal coaching lah, baloi lah. Alright, so saya rasa habislah kita punya ni lah. Kalau you ada soalan ke tak apa, you, you WhatsApp je saya. Kalau lepas jual rasa boleh ke dapat order lepas dah buat iklan bagai? InsyaAllah. Dia saya rasa lah rezeki tu tidak menipu usaha. Kalau you usaha, insyaAllah ada. Kalau you masuk tak buat, tak ada lah. Cuma dia ambil masa lah kan. Faham tak? Alright, so saya rasa itu saja untuk hari ini. Thank you very much. Kalau ada apa-apa boleh WhatsApp saya. Kita habiskan kita punya sesi ini dengan kiraan 3, 2, 1. Jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum.